Eh, uh, thing has been recorded. Okay, terima kasih. Um, betul apa yang katakan oleh IT tadi, sebenarnya dunia ini memang dunia kegemaran saya. Memang saya sebenarnya cari platform tahu mana saya nak bergerak untuk mengeluarkan apa yang saya tahu. Okay. Um, Cuma saya tak boleh expect yang anda semua boleh bercakap macam saya di hadapan pentas, di hadapan skrin dan sebagainya sebab macam bab kata baiti tadi kekuatan kita berbeza-beza tetapi apa yang saya akan ceritakan pada malam ini ialah bagaimana kita nak menggunakan FB kita untuk uh, specificallynya live FB ha, FB kita secara live itu untuk orang kata apa menambahkan lagi engagement dan juga membantu branding kita dekat FB okey sedikitlah pasal saya tuan-tuan dan puan-puan um memang betul bab kata baiti dan juga ramai dari sini mungkinlah kena, pernah kenal saya dekat dunia data politiklah atau dengan nama Faiz Al-Hajari. Memang dulu memang orang akan kenali saya dengan dunia politik tersebut. Jadinya tuan-tuan puan-puan sekalian, bila bila saya saya pun tak niat tau nak nak ada nama dekat situ, branding diri saya dia begitu kuat sampai satu tahap pimpinan parti kawan dan lawan semua kenal saya. Padahal saya tidak ada jawatan apa-apa dalam politik pada ketika itu sampai ke sekarang ini. Dan bila saya mengambil keputusan untuk berundur politik, dia jadi benda yang sangat-sangat besar sampai pucuk pimpinan parti pun ada call saya secara peribadi untuk minta saya consider balik jangan keluar. Dan bukan nak kata saya hebat tak sebab kalau ikut hebatnya beramai lagi pemain politik yang hebat dekat dunia maya kan. Tapi kerana branding itu, kerana nama itu Taufan Postland. Tapi tak apalah. Kan bila sekarang saya tak nak ja Encik Nazar kata boleh jadi wakil rakyat. Minta maaf, saya memang langsung tak ada aspirasi nak jadi wakil rakyat. Sekejap. Uh, sebelum tu saya nak minta jasa baik semua untuk kalau boleh jangan unmute di sini lah. Melainkan kalau ada benda yang betul-betul nak cakap sebab saya menggunakan earphone jadi saya akan terganggu seandainya kalau ada bunyi yang tak mute dan sebagainya kan. Ha, kita faham kadang-kadang tak sengaja. Okay. Um, secara asasnya tuan-tuan puan-puan sekalian um, kita saya orang kata apa membrandingkan diri nama saya ni kuat kerana video saya kerana live saya itu saya tak nafi penulisan satu hal juga tapi nama saya jadi betul-betul kuat selepas saya banyak buat video terutamanya ketika pandemik COVID-19 pada tahun lepas ha, tahun lepas tu Baiti tahulah saya macam sedikit lari jap daripada dunia forever saya lari sedikit apa nama di mana saya fokus kepada mula-mula saya fokus untuk cerita pasal apa nama Covid-19 tapi kemudian bertukar menjadi bercerita tentang kerajaan perikatan nasional sebagai daripada ketika itu dan memang live saya taklah sampai 20000 adalah dalam 3 ribu orang 3 ribu orang yang tengok sekali tengokkan dalam 3 ribu. even masa dia orang minta saya buka apa nama buka buka apa nama buka uh, tabung untuk orang kata apa dia nak bagi sumbangan pada saya sampai tahap macam tu saya mula-mula tak nak bila saya buka tabung Duit yang saya dapat yang tabung tu, saya boleh beli laptop, boleh beli mikrofon dan sebagainya Hasil daripada sumbangan mereka yang nak menyumbang Walaupun saya tak minta ha, Sampai tahap macam tu, branding saya yang saya buat melalui Live FB Dan kenapa saya keluar dari politik dan saya fokus pada forever Sebab saya dah tak nak hidup dalam divisiveness Saya tak nak hidup dalam keadaan perpecahan Saya tak nak lagi ada orang negatif dalam diri saya Saya tak nak lagi ada benda gada gaduh saya tak nak lagi bila setiap kali saya habis live dan sebagainya darah saya tinggi darah tinggi saya naik dan sebagainya disebabkan oleh kebodohan sesetengah pihak kan jadi saya fokus kepada forever satunya kerana betul lah kata Bidi sebab benda ini bagi duit ha ah, benda bukan benda ini yang bagi duit bukan bagi duit pada saya sahaja tetapi bagi duit pada orang lain yang saya boleh tolong dan itu saya jumpa saya punya purpose saya jumpa saya punya reasoning saya jumpa saya punya Matlamat saya untuk bergerak Menggunakan kelebihan yang saya ada Untuk membantu tim saya Dan juga untuk membantu orang lain I found my purpose here Pada tahun 2019 uh, Sorry, 2018 ke 2009 2009, minta maaf Saya pergi ke kursus uh, public speaking Yang di, uh, dianjurkan oleh Rizal Rashid Mungkin anda pernah dengar benda dia Yang, mem, uh, yang menengahkan So, uh, champion public speaking dunia iaitu Danan Jaya Hetrarachi daripada Sri Lanka, di mana saya dengan Danan Jaya berhubungan secara peribadi hinggalah ke hari ini, dan beliau mengikuti perkembangan saya dekat Forever, cuma dia tak join lah kan, doa lah supaya saya dapat so dia Forever, saya sampai sekarang berhubungan dengan Danan Jaya sampai ke hari ini dan saya ada berikan beberapa demo saya buat public speaking, dan sentiasa saya cuba perbaiki saya punya persembahan, but apa yang Danan Jaya kata kat saya public speaking yang terbaik tanpa platform yang betul tak jadi apa. Public speaking yang terbaik tetapi tak ada platform dia sia-sia. Jadi sebenarnya apa platform yang kita nak keluarkan kita punya pengetahuan, cara kita nak bercakap dan sebagainya ataupun macam contoh CBM Siti Rafidah. Seorang so, yang memang banyak sangat idea bila berkata-kata, islim antara orang yang memang sangat-sangat luar biasa bila bercakap, people will listen. Tetapi kalau kita ada kelebihan itu kan dan kita have something to say tetapi kita tidak ada platform yang betul sama ada platform untuk bergerak dalam bisnes ataupun platform untuk kita menyampaikan kata-kata kita kepada orang luar sana tak guna. Jadi alhamdulillah Allah izinkan saya berjumpa dua platform yang sangat-sangat hebat iaitu yang pertama obviously forever living platform untuk saya meningkatkan keupayaan motivasi saya. Dan Alhamdulillah lah, sejak tinggalkan politik, saya menjadi lebih sihat. Syukur sangat-sangat. Tak ada dah, tinggi lagi dah. Kan? Itu yang pertama. Dan yang kedua, platform yang saya rasa sangat-sangat bagus untuk men men atau apa, memantapkan branding diri ini ialah Facebook. Uh, itulah kisah, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Jadi inilah saya cerita pada hari ini, bagaimana kita nak mudah, mudah kita nak branding diri kita melalui live broadcast di FB, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Sebab macam mana kita tahu, of course kita ada banyak tools untuk buat live. Contohnya Fafa, ha itu dia dah dulu suami dia pernah ajar macam mana nak live dekat TikTok. And then lepas tu Moon, minggu lepas a uh, dua minggu lepas, sorry ajar kita macam mana live dekat Instagram. Tetapi bagi saya platform sekurang-kurangnya di dunia Malaysia, inilah di bumi Malaysia ini, platform yang terbaik untuk kita live ialah Facebook. Twitter, uh, sorry, uh, Instagram dengan TikTok bagus untuk live, terutamanya untuk generasi muda. Tetapi kalau kita nak live dengan profesional, Facebook ialah jawapan dia. Sebab Facebook ini memang dia punya potensial sangat-sangat tinggi dan di limitless sebenarnya. Cuma kadang-kadang algorithm Facebook ni kadang pelik-pelik. Lagipun Instagram pun Facebook juga punya juga. Sama je dalam cerita dia. But jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, insya-Allah pada hari ini saya nak menyampaikan kepada anda, saya tak nak ajar anda macam mana nak jadi public speaker yang bagus tidak. Benda itu tak boleh diajar. Benda itu kena ada kursus yang berpanjangan dan juga bab kata baik tadi kena praktis. Praktis, praktis and praktis. Sebab kalau you cuma nak bercakap tapi tak praktis, you memang akan ke laut. Tetapi benda ini kena praktis. Jadi malam ini saya akan ajar benda tu. Tak cukup kelas sejam sejam lebih untuk ajar macam mana nak bagi fitting. Saya cuma nak ajar pentingnya untuk kita live dekat FB dalam masa yang sama juga tuan-tuan puan sekalian bagaimana kita hendak live di FB itu sendiri insya-Allah. Baik. Kenapa kita kena live dekat FB? Nombor satu dia. Okey, masih. Aku dah pakai headphone, So bila tiba-tiba bunyi keluar tu, pop dia tak ketinga. Baik. Nombor satunya, bila kita live kat FB dia meningkatkan engagement. Ini ada satu soalan. Mana terbaik nak live dekat page atau live dekat personal? Okey. Jawapan saya mula-mula you live dekat personal dahulu untuk meningkatkan orang kenal you siapa. You tingkatkan followers dekat personal you dulu. Kan? Dulu saya buat macam tu. Saya peringkatkan personal saya dulu. Sampailah saya punya personal uh, personal FB saya sampai ada lebih kurang 40000 follower then baru saya buka page. Sebab bila you buka satu Facebook dan orang tak kenal sangat, bila you wujudkan satu page, orang tak tahu ni siapa tiba-tiba nak -tiba buat page dia, tak kenal pun masalahnya. Tapi kalau you menunjukkan diri you sebagai public speaker ataupun sorry, menunjukkan you sebagai public figure dekat you punya FB personal, then bila you buka page, people will go there. Benda itu berlaku pada saya. Jadi kalau anda nak buat live FB untuk peringkat awal, gunakan FB peribadi anda dahulu. Tapi kalau boleh janganlah live tu untuk menjual. Facebook tengok juga apa yang kau buat sebenarnya dengan FB kau ni kan. Ha, kau left menjual ke apa ke? Kalau live menjual, dia akan sekat engagement. Ah ha, Facebook ni jahat juga sebenarnya, kau ikut kan? Baik, tetapi live dekat FB dia meningkatkan engagement. Dia mudah untuk meningkatkan engagement berbanding dengan kita post video. Ataupun kita just post gambar Ataupun kita post tulisan Kalaulah saya boleh buat hierarki Mana yang paling tinggi ke rendah Untuk engagement Yang paling rendah ialah Status tulisan tanpa gambar Itu paling rendah Itu paling kurang dapat engagement Yang pertama Yang kedua Yang tangkap atas sikit Ialah tulisan dan juga ada gambar okay? Tulisan bergambar ini Engagement dia akan reach lebih banyak Berbanding dengan tulisan tanpa gambar And then yang ketiga Video video dengan tulisan of course dia akan dapat reach dan juga engagement yang lebih banyak berbanding dengan tulisan bergambar apatah lagi berbanding dengan tulisan tanpa gambar tapi live all the way up there dia paling tinggi untuk dapatkan engagement paling tinggi Itu kena ingat That's why Siti Rafidah CBM Dia buat live cetak petang, live dia live biasa je Live pakai masak-masak, live tengah dating dengan Baba Azlan Syah tepi sungai Live tengah dalam kereta bergebut-gebut Kan sebagainya bergebut nak bergebut-gebut kamera sebagainya Tetapi lama-lama engagement makin banyak Macam contoh Najah Dia rajin buat live satu kedua dahulu dan dia rajin post dekat FB Apa jadi dia sekarang? Miza, dia rajin buat live CBM Habiza Hamdan. Dia rajin buat live dekat FB, dia rajin buat live dekat YouTube. Apa kedudukan dia mana sekarang ini? Macam mana orang kenal dia? So sebenarnya bila kita banyak buat live, dia akan meningkatkan kita punya engagement dan juga branding diri kita siapa. Yang keduanya mudah untuk bina kepercayaan. Sebab apa? Bila live, live lah macam sekarang ni kan. Saya tengah bercakap dengan anda sekarang dalam keadaan real life. Kalaulah saya terbesin, terkeluar hingus ke apa-apa ke Real life you nampak saya terbesin, terkeluar hingus Kalaulah tengah real life saya terbatuk Real life you akan nampak saya terbatuk Macam itulah Dia mudah untuk bina kepercayaan Berbanding dengan kalau kita just buka video dan sebagainya Kan? Sebab benda berlaku real time Orang lebih percaya Oh this is a real person Ini orang yang sebenar Dan menyebut tentang real person orang sebenar melalui live kita akan ada real life interaction. Kita ada orang kata apa uh, hubungan antara peer ke peer berdasarkan kepada interaction. Maksudnya bila kita live orang akan komen. Bila orang akan komen kita boleh respon kepada komen tersebut. Dan kadang-kadang ada sesetengah live kita boleh buat kita boleh invite orang lain untuk menyertai live kita juga. So, kita ada real-time inter real interaction. Bila ada real-time interaction ni, dia akan menambahkan lagi crowd. Dia akan menambahkan lagi minat orang serta kepercayaan. Itu nombor tiga. Nombor empat, obviously, meningkatkan image. Bila kita buat live, people akan tengok kita tinggi. Sebab apa tahu? Because tak semua orang berani buat live terutamanya kalau kita berbicara berkenaan dengan satu benda yang melibatkan fakta ataupun melibatkan tips ataupun melibatkan benda-benda yang lebih sifat ilmiah kalau setakat live makan nasi, ah ha, itu mungkin orang, oh dia ni rajin makan nasi. Kalau dia waktu live tu main bola, oh dia ni memang terima main bola. Tapi kalau kita live untuk bercakap macam tadi, saya buat live GEP. Orang akan nampak saya sebagai pakar GEP. Padahal agak ramai lagi pakar kan. Ezzelin lagi pakar. Siti Refida lagi pakar kan. Macam apa tu, CBM Katnoi Noi lagi pakar. Tapi bila kita buat live FB GEP, people will look, oh Papa Berry lah GEP. Mama Betty lah GEP dan sebagainya. So dia meningkatkan image kita juga. Ha, branding kita di situ. Dan yang kelima, mempercepatkan personal branding. Seriously cakap, macam saya katakan awal-awal tadi, kalaulah you nak cepat brandingkan diri you dekat sosmed, dekat Facebook terutamanya, you kena buat live. You boleh tulis blog berkajang-kajang macam Mami Cherry Tetapi Mami Cherry memakan masa bertahun-tahun untuk sampai ke tahap dia pada hari ni Orang kenali boleh blog-blog dia Itu pun tak ramai yang ikuti blog dia melainkan kalau kita berada dalam dia punya circle Tetapi kalau kita live FB, kalau kita kerap buat live Kita akan dikenali walaupun orang itu tidak berada dalam circle kita Kan? Sebagai contoh yang paling mudah, anda kenal Azizan Osman? Kan? Azizan Osman terkenal kenapa? Kerana dia rajin live FB juga. Tak banyak pun, tak lama pun. Live dia mungkin setengah jam, mungkin 15 minit dan sebagainya. Tetapi dia rajin buat video, dia rajin buat live, dia rajin buat kelas. Orang kenal dia di sana sini sebagainya. So branding itu adalah sangat-sangat penting. Okay? Baik. So kita dah tahu dah kenapa live kat FB. Ini soalan yang paling best. Kenapa korang nak buat live? Cuba buat dekat ruangan chat. Cuba cerita sikit dekat ruangan chat tu kenapa anda semua tak nak buat live. Saya dah baca uh, saya dah baca chat-chat anda sekarang ini. Uh, kenapa anda tak nak buat live? Eh, asal tak ada keluar chat ni. Ah, uh, lah tipulah aku ni. Ting, tak nak keluar live. Tak apalah, tak ada keluar chat. So, cuba cakap dekat ruangan chat kenapa anda semua tak nak. Orang kata apa? Tak nak buat live. Kan? Saya nak tahu. Alright. So, biasanya kalau tak nak buat live ni nombor satunya orang kata apa malu. Biasanya orang nombor satu malu. Allah malulah nak live. Allah malulah nak malulah. Bang, malu memang sebahagian daripada iman. Tapi kalau malu tak bertempat, sakit bang. Kita dalam dunia perniagaan. Dalam dunia perniagaan kita tak boleh malu. Kita kena buang perasaan malu itu kerana apa? Kita kena berhadapan dengan masyarakat. Kita kena berjumpa dengan orang. Kita kena tonjolkan diri kita siapa. Takkan sampai kesudah kita mengharapkan WhatsApp waktu wan. Takkan sama bila kita mengadakan broadcast. Sebab kita punya friend list ataupun kita punya contact number dekat WhatsApp ini makin lama makin kering. Makin lama makin habis. Kita perlukan new, orang kata apa, new prospect dan new prospect tu memenangkan PKP sekarang ni tak boleh ke rumah nak jumpa dekat mana macam saya dengan Baiti PKPD tak boleh buka bekam kami nak jumpa perfect dekat mana nak tak nak kami kena buat live kena buang perasaan malu walaupun Baiti pada peringkat awal kata dia malu nak buat live dia malu nak menyertai live saya dan sebagainya tetapi saya cakap dia tak boleh kalau malu kita tak makan Tu je. Kalau malu kita tak makan. Jadi kita kena buat live juga. Dan alhamdulillah dampak kali live makin lama makin mantaplah persembahan Mama Betty. Ha, sebab saya amanahkan dia dengan tugas yang paling sukar iaitu untuk meyakinkan orang kenapa nak kena jadi VIP dekat Forever. Ha, bukan kerja senang tu sebenarnya. Baik, nombor dua. Ah ini biasa. Allah bang, saya takut salah cakap. Tak apa, kita manusia, kita bukan robot. Tak ada siapa nak gelakkan kita kalau kita tersalah cakap. Sepanjang saya buat zoom dengan anda pada ketika ini, berapa kali saya tersasul? Berapa kali saya sebut perkataan yang korang dengar macam pelik bunyi dia? Apatah lagi saya ini merupakan orang yang boleh katakan agak pelat huruf S. Ah, ha, Huruf S saya tak macam orang lain as orang lain macam cantik je keluar dia punya pengeluaran udara dekat celah lidah dia tu. Saya tak. Saya macam ada sedikit sembelit dekat hujung lidah. So as saya tak begitu, mantap. Orang nak gelakkan. So what? Orang nak ketawakan. Apa masalah? Takut salah cakap. Kita manusia. Nobody is perfect. Kan? Sedangkan imam masjidil haram pun boleh tersalah bahasa surah. Tengok asal cakap. Sedangkan imam masjidil haram pun boleh tersalah baca surah ketika mengimamkan solat. Apatah lagi kita manusia biasa nak cerita benda yang baru dan kita cerita ke orang. Padahal surah itu benda kita hafal. Kadang-kadang boleh tersalah sebut. Apatah lagi kalau kita nak bercakap benda-benda yang baru. Benda-benda yang tak ada skrip. Benda-benda yang memang kita nak sampai kepada orang. Kadang-kadang mesti berlaku kesilapan. Itu standard. Anda kalau tak buat tak buat silap langsung, anda robot. Saya pun nak belajar dengan anda. Jangan risau. Nombor tiga. Orang tak nak buat live sebab tak ada keyakinan diri. Orang nak dengar ke aku punya live ni? Kan aku ni itulah masalahnya aku hmm, aku tak confident lah. Suara aku tak sedap. Kan suara aku macam budak-budak. Hello bang. Suara saya macam budak baru nak akil balik bang. Sampai sekarang umur 41 tahun. Suara saya still macam budak baru nak akil balik. Baru macam baru lepas memayis masalahnya. Sampai orang pernah kata saya suara budak-budak kan suara saya tak macu macam suara orang kata apa macam suara abang adenan suara saya tak macu macam suara macam abang mat ke macam sifu kan suara macam macu kan bukannya suara macam ini kalau suara macam ini termasalah kalau buat live suara saya bukan macam tu suara saya macam suara budak-budak kan rupa saya pun macam budak-budak sebab saya memang Allah bagi kelebihan muka saya muka macam ni umur pun satu pun macam budak-budak lagi patutnya orang yang tak ada keyakinan dirilah saya tetapi So what? Memang kau dengar suara aku macam suara budak. Kau nampak aku macam budak tetapi aku tahu benda yang kau tak tahu. Ingat bila kita live, kita sebenarnya nak menyampaikan benda yang kita tahu yang orang di luar sana berpotensi tak tahu. Bermaksud we have a upper hand. Kita berada di kedudukan lebih tinggi daripada mereka pada ketika itu. Dan bila kita boleh ada perasaan seperti itu kita kena ada keyakinan diri. Aku tahu apa yang kau tak tahu. So you need to listen to me walaupun kadang-kadang suara aku ni macam Donald Duck. Who cares? Tak ada masalah. People will listen to us because they need to listen something. They want to listen something. They want to learn something new. Dia kena belajar benda yang baru. Jadi kita kena ada keyakinan diri. Especially bila kita dunia forever ini, kita tahu apa yang orang di luar sana tak tahu. Kita tahu forever ini sangat-sangat luar biasa. So tugas kita nak menyampaikan dengan izah, dengan ke, dengan bangga Walaupun kau gelakkan aku, aku yakin sebab bisnes aku luar biasa. No problem. Kita kena ada keyakinan diri itu. Yang keempat, tak ada masa. Tak ada masa, kita kena adakan masa. Allah bagi setiap manusia 24 jam sama. Allah bagi sifu 24 jam. Allah bagi Yuslida 24 jam. Allah bagi Siti Rafida 24 jam. Allah bagi Papa Beri, Mama Betty 24 jam. Allah bagi izin 24 jam. Allah bagi anda 24 jam sama. Bukannya bila Kak Ju dapat setengah juta sebulan, dia punya masa 25 jam. Bukan sifu dapat dia cek CBN 2.3 juta setahun, dia Allah bagi dia masa 26 jam, tak, semua orang sama yang penting time management Yus dah sangat-sangat sibuk kena menguruskan rangkaian di dua buah region, di region Timur Tengah dan juga region Malaysia Singapura Brunei, tetapi dia masih lagi ada masa untuk buat live sampai 4 jam, ambil kau GEP UFI sampai 4 jam aku GEP 2 jam setengah ni pun aku semacam nak pancit dah, dia 4 jam non-stop cakap, lagi luar biasa macam mana dia cek masa itu time management insyaAllah. Okay. Nombor lima. Tak tahu apa nak cakap. Yang penting anda tahu apa yang anda nak sampaikan. Bila anda tahu apa yang anda nak sampaikan, ilmu bidang apa yang anda nak sampaikan, automatically anda akan tahu apa yang anda nak cakapkan. Sebagai contoh, dia cakap saya dulu saya memang terlibat dengan dunia politik. Sebab saya tahu, saya faham dunia politik. Saya membaca, saya mengetahui, saya memang orang kata apa mengkaji dunia politik ini. Jadi bila saya berada di hadapan kamera, I can talk anything that I want tanpa sebarang kesilapan. Sebab apa? Sebab saya faham benda itu. Ah. Ha. Ilmu akan membolehkan anda tahu apa yang anda nak cakap. Especially contoh kalau anda nak buka cerita pasal GEP. Saya rasa semua di antara anda tahu pasal GEP. Betul? Kan? Semua orang tahu pasal GEP. GEP itu mainan lidah kita. Apa tu? Lima langkah kejayaan. Uh, langkah yang kedua ialah hafal GEP yang timbul 14 hari. Bermaksudnya kita sebenarnya pakar sebenarnya dalam GEP. Jadi bila kita nak live cerita pasal GEP, rasa-rasanya kita tahu tak apa yang nak cakap. Of course kita tahu. Dan bila anda nak tahu anda boleh cakap atau tak, anda kena bermula dengan perkataan yang pertama. Selagi anda tak buat live dan tak sebut perkataan pertama, anda takkan tahu sejauh mana akan pergi. Macam Baiti lah. Mula-mula kata dulu, bang tak tahu nak cakap apa bang. Ya Allah bang nak cakap apa. Bang. Baiti tak tahu nak cakap apa. Sudahnya bila aku bagi kamera dengan mikrofon kat dia, dia tak boleh berhenti. Itu standard. Ha. Dia manusia senang cerita je. Kau tonton cakap apa, tonton cakap apa, tonton cakap apa. Nah kamera, nah mikrofon, kau cakap pada-pada kau. Ambil kau. Tiga jam baru dia berhenti. Tak tahu nak cakap apa tu. Cuba kalau dia tahu cakap apa. Mau 14 jam tak berhenti tu masalahnya. Itu biasa. Itu biasa. Okay. Baik. Yang seterusnya, takut kena peli dan kutuk. Senang cerita lah tuan-tuan. Takut kena peli dan kutuk ni. Nak tanya. Once kalau you kena peli, adakah duit you dalam poket kurang 20 sen? Adakah bila sekali anda kena kutuk tu tiba-tiba pula dalam baki dalam bank anda berkurangan RM2? Oh, kena kutuk sekali RM2 hilang. Hari ini ada 50 orang kutuk aku, berbanding RM100 hilang. Ada macam tu? Tak ada. Ada tak kalau orang hina kita bila kita buat live, tiba-tiba tangan kita tercabut sebelah? Tak ada. Ada tak bila tiba-tiba orang sindir kita, "Eh, macamlah bagus sangat cakap tu." Tiba-tiba kita, kita punya kembali hilang. Ada tak? Tuan-tuan, saya buat live politik. Life politik ini bukan macam life untuk cerita forever Bukan life untuk ajar orang bisnes Bukan life motivation Life politik penuh dengan musuh Tanya Baiti Penuh dengan musuh Dan musuh ini akan membuatkan kita Rasa macam nak marah gila-gila dan sebagainya Tetapi in the end of the day Kita dah lari Kita dah Kau nak kutuk aku? Kutuk lah Kau nak marah aku? Marah lah Kau nak pilih? Pilih lah Tak luak walau seinci pun aku di sini dan kita kena tanamkan satu keyakinan bahawa orang yang kutuk, orang yang peli, orang yang hina kita tu sebenarnya loser. Dia adalah loser. Loser kenapa? Kerana aku di sini bercerita pada orang ramai tentang peluang untuk berniaga di Forever Living, mencipta kejayaan di Forever Living dan engkau hanya mampu untuk menggaru hidung kau yang tak gatal di bari laptop sana. Itu keyakinan yang kita kena tanam kita kena ada confidence. Ha, kena ada confidence itu. Dan yang terakhir, takut tak ada orang tengok. Okay. Izinkan saya beritahu anda satu perkara. Live pertama saya pada tahun 2019, yang betul-betul saya buat live tu politik, yang tonton cuma tiga orang. Only three person watch my live at that day. Tiga orang saja. Ui biar betul Papa Berry buat live tiga orang je. Ya. Yeah. Sebab bila kita mula-mula buat live, orang tak kenal kita Bila kau tak kenal kita, dah sasal lah kita tak ada orang tengok Seorang so, tengok, dua orang tengok Lepas tu tengok-tengok perkataan live tu tak ada nombor kat sebelah hmm, Tak ada orang tengok, kita dah lemah semangat Tak apa, kita buat live sahaja sebab apa? Live dekat FB ni tuan-tuan puan-puan sekalian Bila kita dah habis live FB akan simpan rakaman video tersebut Dan orang boleh tengok kembali kemudian Dan bila orang tengok kembali kemudian Dan dia mendapati You cakap benda yang dia suka You cakap benda yang bertepatan dengan jiwa dia Minggu depan you buat live dia akan tengok lagi So teruskan kalau dia bercakap Anggaplah macam you tengah rakam video Untuk dipostkan dekat TikTok Itu sahaja Betul tak? So Jangan risau kalau orang tak tengok. Peringkat awal memang orang tak tengok. Tiga orang pada 2019 ketika mula-mula saya buat live. Dan bila kali terakhir saya buat live politik secara sepenuh masa, yang tengok video saya lebih kurang dekat 4,000 orang secara real time. Reach video tersebut dekat setengah juta. Bermula tiga orang. So jangan risau kata-kata orang tengok. Okay? Ha, kita buat tak geti saja. Kita cerita je pompang-pompang. Mula-mula shock sendiri, shock sendiri, shock sendiri, shock sendiri. Lama-lama orang shock dengan kita. Shock untuk buat bisnes lah. Shock dengan kita cakap bukan shock benda lain. Shock benda lain berbahaya. Okay, Apple. Bahaya Apple eh. Hati-hati. Baik. So, sekarang ni saya cukup lah motivasi berkenaan dengan kenapa nak buat live dan macam mana kita nak mengatasi negatif untuk buat live. Okay. Yang paling penting kita nak buat persiapan untuk live. Apa persiapan kita ada? Nombor satu, the most important thing, benda yang paling penting ialah content. Sebab kalau kita buat live, of course kita kena ada content. Content tu apa? Benda yang kita nak sampaikan. Tak semestinya business. Okay? Saya nak kalau boleh Nurul Aida, manager Aida Adenan. Tolong unmute jam Aida. Saya nak borang dengan Aida kejap. Ya, boleh Aida? Saya. Boleh, boleh. Okey, Aida. Aida punya keminatan apa Aida? Apa yang Aida minat? Minat? Ha. Jangan cerita bisnes, cerita uh, day -day forever. Uh, benda yang betul-betul Aida minat. Uh, Aida suka dekor sebenarnya. Dekor. Macam, hmm. macam macam Eric Yong lah. Aida suka cantikkan tempat tu lah. Aida ada jenis yang uh, rumah ni kalau rumah ni comel hotel je kan. Ah, uh, tapi cuma notice pun dia selalu tukar tempat. Okey, <laughs> faham. Sampai suami Aida, sudahlah tu, berat dia nak angkat. Tu cakap ni last ni last. So saya akan lah, su sukalah, sukalah tapi dulu ubah-ubah. Sekarang dah macam ada duit sikit kita boleh beli yang kita suka kan. Yalah, duit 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 Bila duit. <laughs> duit kita, duit suami tu susah sikit nak minta. Okey. So ha, uh, macam dapur tu ah uh, nak bagi dia macam clear sikit, ah uh, dekor lah. Alright. So apa-apa pun sebelum tu tanya Aida Dapat rumah dekat Bangi InsyaAllah tahun depan Atau tahun 2-3 masuk uh -uh. tanya, Okay So Aida suka uh, dekor rumah betul Aida suka buat interior design betul Let's see kalau Aida buat live Nak cerita tentang design rumah Rasa-rasanya Aida tahu tak cakap apa? Ada Tahu kan? Sebab apa? Sebab kita Sebab... nak sampaikan sesuatu tu Yes Bersesuaianlah dengan kemahiran Dan juga minat kita Itu nombor satu You tak payah jadi orang lain Contohnya, oh Papa Berry terror lah pasal GEP, aku nak cerita GEP. Tapi sebenarnya minat kita lebih cerita pasal aloe vera gel. Kita nak cerita pasal produk. Aku punya kembangan ni produk. Aku dulu kaji pasal produk. Tapi nak cerita GEP macam Papa Berry sebab tertarik tengok Papa Berry buat GEP. No. Jangan. Jangan buat macam tu. You kena jadi diri you. Macam Aida, dia keminatan dia pada dekor dan sebagainya. So kalau dia buat live, dia nak, dia nak branding diri dia, pam. Sebenarnya, okay, satu cadangan pada Aida. Aida boleh buat live FB tak payah cerita pasal produk Tak payah cerita pasal GEP Aida boleh live pasal dekor rumah Dan bila dekor rumah ni Aida boleh selitkan Alhamdulillah macam Aida cakap tadi Alhamdulillah berkat dengan duit forever Hasil usaha Aida tak marahkan duit suami Rasa-rasanya si rumah lain yang tengok live Aida tu akan tertarik tak? InsyaAllah mesti tertarik kan? Ah, ha -ha. ha, sebab apa? Sebab dia orang pun nak jadi macam Aida. Aku nak dekor rumah aku macam-macam. Aku nak letak pokok kat sini, letak rumput kat situ, letak itu semua benda nak letak. Kan? Lantai ni kalau boleh macam tak ada selot aku nak buat. Kan? Tetapi duitnya, ongkosnya nak minta dekat laki. Laki baru kena potong gaji pandemik COVID-19. Betul tak? Jadi bila Aida buat cerita dekor selitkan dengan perniagaan forever yang Aida buat mampu untuk mereka Aida ada duit bulan lepas dapat RM7,000 lebih walaupun tak ada orang buat lima sisi kan So, orang kata apa bila orang dengan macam tu Haa lah tertarik lah aku nak jadi macam Aida Nampak tak? Nampak tak kat situ? So, buat konten sesuai dengan kemahiran dan juga minat Dan kita kena tahu skill untuk kaitkan benda yang kita minat dan juga kemahiran kita itu dengan apa yang kita tengah buat sekarang ini. Sekiranya forever ini bukan Orang kata apa, matlamat utama. Matlamat utama kita ialah ini. Tetapi forever adalah tool. Alatan untuk kita mendapat keluar biasaan untuk kita capai yang ini. Macam Baitis yang tadi masa dia GEP, kan dia cerita GEP, dia kata matlamat dia ialah untuk bantu mak dia. So, more forever itu ialah alatan. Satu peralatan untuk bantu ibu. Nampak? Ah ha, so benda yang sama juga. Pida Dia minat Mustang. Dah dapat pun Mustang. Apa tool dia? Tool dia lah okay. forever living. Ah ha, okay. nampak tak kat situ. Ha jadi rancak apa tu buat konten bersesuaian dengan kemahiran dan juga minat anda masing-masing. Proper berry maknanya kalau kita nak start uh, FB live tu macam yeah. engagement kan. Ha. Kita nak bina engagement, uh, kita nak tingkatkan image kita tu more kepada uh, minat kita sebelum kita share pada yeah, produk betul. dan GDP lah kan. Supaya ha. orang macam nak dengar lah untuk permulaan tu ya Betul. Cuba Aida bayang. Aida buat live dan live Aida di-share dekat Kelab Deko Malaysia. Tahu Kelab Deko Malaysia? Facebook hmm. tu? Live hmm. Andai di-share oleh Kelab Deko Malaysia. Berapa ramai si rumah kat luar sana suka deko? Berapa ramai? Beribu-ribu orang suka deko. Berapa ramai duit di rumah yang ada duit Nak deko? Tak ramai. So bila dia tengok Aida boleh deko rumah dengan duit yang ada senang-senang dia pergi IKEA, petik. petik, petik. Orang rasa tertarik atau tak? <tuh> nampak tak kat situ? Gunakan kemahiran. Contoh lagi, macam contoh Baba Azlan Shah. Dia suka masak. Kemahiran dia masak. Everything cerita pasal masak. Dan masakan dia memang sangat-sangat luar biasa. Sampai dah kata Baba masak lagi sedap berani dia masak. So kalau Baba cerita, orang akan tertarik tau. Sebenarnya, saya cakap terus terang. Saya tertarik dengan cara Baba Azlan Shah sebab apa tau? Dia duduk kat rumah, masak, jaga anak-anak, buat kerja-kerja perempuan. Padahal dia lelaki maco kan? Gungka ganteng macam tu. Tapi duit berkepuk masuk. Ingat tak ada ke lelaki nak hidup macam tu bang? Ramai. Aku nak duduk rumah, nak lepak dan main dengan anak-anak aku. Masak je kan. Aku masak lah, hangus-hangus lah dapur. Meletup-letup lah. Janji dia masuk. Ingat tak ada siapakah yang akan tengok live Azlan Shah bila dia masak tu tak ada ramai orang kat akan tengok yang tengok tu laki-laki dan laki-laki ni akan tertarik ui Azlan shah ui lain macam dia masak-masak kan tapi tengok live tu ui pakai audi ui pakai mustang ui ada gas tarik ui rumah ada tanah rasa-rasa tak ada orang tertarik ke ada ada sangat-sangat gunakan kemahiran dan juga minat kita ke jalan yang betul nampak tak okey And then kemudian rancang konten. Ini bagi mereka yang baru-baru. Atau mereka yang tak ada kebolehan macam saya. Minta maaf bukan uh, sekadar untuk orang kata apa sampaikan ayat dah. Kalau anda tak ada kemahiran untuk macam saya yang boleh spontan, bagi satu tajuk sekarang juga saya cerita sampai tiga jam. Kan? Anda tak ada kemahiran tu. Rancang konten lebih awal. Live tak semestinya tiap, tiap hari. Seminggu sekali pun cantik dah. Rancang, rancang, rancang. Minggu ni aku nak cerita pasal apa. Minggu depan aku nak cerita pasal apa. Minggu lagi satu nak cerita pasal apa. Kaji, Baiti antara orang yang terbaik dalam bab ni. Kalau nak cakap pasal kesihatan, dia memang akan buka segala bapak YouTube yang ada. Dia akan kaji daripada pukul 12 tengah hari sampai pukul 12 pagi dan kadang-kadang terajak sampai pukul 3 pagi kemudiannya. Sampai aku cakap, yang bila nak tidur, yang kejap bang, Baiti tengah kaji ni bang. Baiti tengah kaji ni, tulis, tulis, tulis ni. Aku cuma tengok kepala tengok. Tapi sebab apa? Itu keminatan dia. Dan bila dia live cerita pasal penyakit, Rasa-rasa menganga tak dengar dia cakap pasal penyakit. Mengalahkan doktor. Sebab apa? Itu kemahiran, itu minat dia. Nampak tak kat situ? kan? Tapi dia rancang. Hari ni aku nak cakap pasal apa? Besok nak cakap pasal apa? Lusa nak cakap pasal apa? And then cari dan juga kaji fakta-fakta tambahan berkaitan dengan apa yang kita nak cakap tu. Okay? Cari fakta-fakta tambahan berkaitan apa yang cakap. Contoh Aida tadi, kira cerita pasal dekor rumah. Of course Aida cari fakta di mana nak dapatkan. Contohnya dapatkan batu nisan, eh salah. Nak dapatkan batu marmar untuk letak kat rumah. Nak cek dekat mana. Nak dapat rumput tinggi lima, apa tu kalau ikut rumput biasa cuma 25 mm. Aku nak cek rumput 25 meter punya tebal. Mana cek rumput tersebut? Itu fakta. Kedai-kedai mana yang bagus, Aida boleh rancang contohnya. Okey, ni kedai ni murah, kedai ni okey, kedai tu produk Abang, jangan kat situ. Jangan minta akal biar bidang orang kerja. Alright. So cari dan fakta-fakta berkaitan dengan apa yang kita sampaikan bila perlu. Dan of course yang paling penting gunakan konsep santai tapi sampai kan. Santai tapi sampai. Walaupun kita cerita benda berat pasal penyakit. Tapi janganlah kita cerita macam ni. Jadi berkenaan dengan penyakit jantung adalah penting untuk kita mengetahui bagaimana hendak. Memang orang tengok macam tu. Ha? Oi, apa dia? Ah, oh, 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 jantung. Macam, macam tu lah jadi dia. Kita cerita santai. Cerita ke, okey, hari ni Kak Baiti nak cerita pasal penyakit jantung. Hari nah, itu kan, aa, bukan apa, yang penting penyakit jantung ni sebab ada ahli keluarga Kak Baiti yang pernah meninggal dunia akibat sakit jantung. Iaitu Abang Ipa Kak Baiti sendiri kan. So, benda santai. Kita main emosi. Kita main dengan kesukaan orang. kan. Saya cerita GEP. GEP lah fakta. Tapi macam mana Yus Lida contohnya boleh menikmati orang sebab dia cerita dengan fire. Santai dia dengan santai bersemangat. Orang akan tengok, oh ya Allah luar biasanya, luar biasanya bersesuaian. Okey? Gunakan konsep santai tapi sampai. Tak payah kita cerita macam nak baca TV pendidikan. Ha tu penting. Baik. Yang ketiga luar dia ni, persiapan untuk live, peralatan. Handphone atau laptop kena ada. Kalau ada dua macam macam pida pun okey. Sekarang orang pakai tab pun boleh juga. Mikrofon. Mikrofon ni penting anda kata kalau you tak you tak gunakan handphone dan you nak suara lebih precise. Bagi contohnya okey. Ini macam contoh ini mikrofon saya. Ah ha, ni nampak mikrofon ni. Uh, ini microphone yang saya gunakan Channel Studio uh, Dia memang microphone untuk studio lah Secara asasnya Okay Sebab saya menggunakan laptop Laptop punya microphone Memang tak syok Demi Allah cakap Laptop microphone memang tak syok Dia akan bergema Satu ruang ni kita akan dengar suara orang Macam tadi anak saya buka pintu tutup pintu Kalau saya tak gunakan microphone luar Akan dengar bunyi Pakai handphone pun benda yang sama juga Okay Kamera eksternal Kamera uh, eksternal Ataupun kamera luar ini penting kalau you guna laptop sebab kadang-kadang laptop ni dia memang ada built-in kamera Tapi melainkan kalau laptop you tu macam MacBook Pro, Ezelin ataupun Siti Rafidah, gambar dia confirm tak cantik. Jadi kita kena ada kamera external. Benda ini tak perlu sekiranya kalau kita guna handphone. Kan handphone biasa kamera cantik-cantik belaka. Tapi ada kelebihan, ada kekurangan guna handphone dengan laptop ni insyaAllah. Kita akan share kejap lagi. Yang keempat, ring light. Pencahayaan lighting tu adalah penting sebab apa orang tak nak tengok live yang kelam-kelam. Baik. Kemudian, lokasi live. Lokasi live ni paling penting tak ada gangguan bunyi sekeliling. Okey, contohnya macam kita live sebelah orang tengah drill dinding. Rasa-rasanya terganggu tak live kita. Terganggu. Dan orang yang mendengar itu pun akan terganggu. Jadi kalau boleh kita buat live dekat tempat yang tak ada gangguan keliling. Kalau ada studio kan mini studio ke macam saya dalam bilik khas ni ke apa ke itu terbaik insyaallah itu lebih molek tapi kalau kita tak mampu carilah satu sudut yang kita boleh buat kerja tanpa gangguan melainkan kalau gangguan datang macam budak ni sekarang ni dia tengah mendatangkan gangguan tapi tak apalah belakangkan cerita but and then kemudian sesuailah dengan konten Contohnya Baba Azlan Shah nak buat nak buat live masak-masak. Tapi dia buat ke mana? Tepi jamban. Tak jadi bang. Orang tak selera tengok. Orang mu orang nak termuntah lagi ada. Sebab apa? Live masak-masak. Okey, hari ni aku nak masak asam apa tu? Masak gulai merah, gulai gulai lemak dan sebagainya. cincin cing Tengok tengok sebelah tu toilet. Siap bunyi on flashing lagi. Rasa-rasa jadi tak jadi. Confirm tak jadi. Jadi kalau kena buat live tu sesuai dengan konten. Aida mungkin tengok kalau nak buat dekor dalaman, dekat dalam ruang tamu rumah ataupun pada keluaran dekat rumah baru nanti dekat bangi tu kan ha, nak demo dekat kawasan pos dekat kawasan luar kalau kita nak buat demo nak buat live berkenaan dengan orang kata apa suasana riang riang dan sebagainya mungkin dekat taman dan sebagainya Bersesuaian dengan konten insyaallah yang terbaik studio lah studio ni sesuai dengan semua konten melainkan kalau you nak buat kerja-kerja tangan baik tapi yang penting juga kalau boleh Tempat kita live tu tak terlalu terbuka. Terbuka tu macam mana? You buat live dekat taman permainan kanak-kanak. Ataupun you buat live tengah stadium. Ataupun you buat live tengah-tengah jalan raya. Benda itu terlalu terbuka. Bunyi, macam saya katakan, bunyi sekeliling terlalu banyak. Dia akan menyebabkan suara live you tak clear. Saya selalu buat live ad hoc depan HQ. Dan memang suara tak clear sangat sebab apa? Sebab suasana bising sekeliling. Sebab tempat tu open down. Jadi kalau kita nak buat live open, tempat macam open macam tu, kita perlukan mikrofon yang peka. Nah, jap Kak eh. Kejap kita nak tunjuk satu benda. Uh, salah satu jenis mikrofon yang peka yang saya ada. Kejap. Uh, mana kau ni? Marang perapus ke punden. Okay, contohnya. Ini. Ha. Ini mikrofon saya yang saya gunakan untuk buat live. Buat live kenapa saya pakai mikrofon macam ni? Sebab saya tak perlu dengar orang cakap apa. Saya live saya cakap seorang-seorang. Bak kata Rafi, Rafi kata live nak pakai earphone tu okey tak? Okey, boleh. Cuma dia tak secantik ini. Mikrofon ini dia memang sangat-sangat peka. Hanya suara anda sahaja yang akan kedengaran. Suara lain-lain melainkan kalau nyanyi cukup kuat dia tak akan kedengaran. Ah, ha, tu penting. Baik. Nak search apa tu Papa Berry kalau nak nak beli tu? Okay, you boleh check dekat Shopee atau Lazada wireless microphone untuk handphone. Ha. Ah. Okay, microphone ini yang saya punya ni, nama dia ini. Dia punya nama dia bahasa Cina. Jokwa. Transmitter nama dia. Dia memang wireless eh. Dia ada ini dan juga dia ada dia punya transmitter dia kat sini mana kau. Ha, ni transmitter ni. Yang ini cocok dekat handphone. Yang ini cok yang ni lekat dekat baju kita. So dia punya jarak capaian dia tak selesai 50 ke 100 meter. 50 ke 100 meter. Maknanya sekarang ini let's say kalau orang tengah rakam atas rumah dan kita bawah rumah still boleh detect lagi suara telefon ni. Uh, suara mikrofon ni. Ah uh, Joko ajak cuba tulis sekejap. Hmm, nak ngeja ni aku malas ni. Kejap ya. Ah uh, tu dia Joko. Ah uh, tu dia nama dia. <tuh> Kejap, aku rasa macam tak syok sure lah bila kita nak buka Zoom ni Tapi saya tak dapat baca komen kan Sebab tadi saya buka komen tapi tak dapat So saya akan cuba untuk orang kata apa Membuka kembali Zoom dengan nama lain So that saya boleh baca anda punya komen dekat ruangan chat Baru lah saya boleh buat interaksi Kejayaan anak-anak ya Bagi saya dalam setengah saat insyaAllah uh, Mana kau ni Allah aku salah buka grup buka grup ni mentang ni okey okey kita dah boleh buka insyaallah alright selamat datang kepada penguat kuasa SOP okey ah boleh nampak cek korang alhamdulillah alright ada juga jenis wire mikrofon yang jenis wire panjang pun boleh juga tak ada masalah kalau menjawab soalan Rafi, Uh, uh, mikrofon yang pakai handphone tu pun sebenarnya boleh Cuma dia kadang-kadang dia punya sound tak berapa comel sangat Tengoklah kalau jenama macam Samsung dengan Huawei One of the best Tapi kalau macam Redmi Ada sedikit kurang kat situ Oppo pun kurang dia punya handphone aku tak tahu kenapa Sakit tu hati aku kan Baik, so kita sambung cerita insyaAllah Mas ada soalan yang kau tanya kejap lagi aku jawab Aku ada section untuk tu, Baik. So, kemudian dah tahu lokasi live. Yang ketiga, pencahayaan. Lighting. Pastikan lighting adalah mencukupi. Sebagai contoh. Sebagai contoh eh. Kata saya buat live macam ni. Walaupun ada lighting laptop saya. Okey kita tak okey? Confirm lah tak okey. Kau tak nampak aku. Kan? Nasib baiklah aku ni jenisnya nampak agak cerah juga. Kau tak nampak gigi je. So bila lighting tak ada macam ni atau kelam ataupun lighting tu dia agak kelam sikit. Ha. Contoh macam ni, kita ada lighting agak kelam sikit. Menarik tak live tu? Tak menarik. Live tu akan nampak macam kau nak ajak dia tidur. Merbahaya. Jangan bagi isyarat yang salah. Ha, tu kisah dia. Jadi lighting kena cantik. Lighting kena powerful. Lighting kena betul-betul clear. Kau nampak aku betul nak ngajar kau sampai bangun dulu tu dah duduk, duduk tu tak nak tunjukkan tentang efek lighting ni. Ha, kena hargai sikit. <laughs> tak ada main-main je. Baik. Suasana kelam semasa live membosankan. Sangat-sangat membosankan. Silap-silap orang tengok live kita. Kenapa? Eh gelap lah aku tak nampak apa. So, andai kata kalau kita orang kata apa, memang duduk dalam kedudukan yang memang agak kelam dan sebagainya kan. So gunakan ring light Tahu ring light kan? Belilah kat Shopee berapa ringgit je pun 50-60 ringgit dapat dah ring light Ring light tu ada dua Satu jenis berdiri macam ada kopi Yang tolong tunjuk ring light yang Tolong tunjuk ring light jap. Bawa ring light tu Kan? Bagi mereka yang tak tahu apa itu ring light Anak-anak moden jenis jenis yang baru ni insya Allah tahulah ring light tu apa Tapi golongan vet macam aku Macam pidah Ada yang tak tahu ring light tu benda Ah ha, tu ring light Yang saya punya ni jenis berdiri Okey, yang saya punya bilik. Tengok yang Aida punya jenis, Aida punya duduk ke diri Aida. Aida punya meja. Aida punya ring light meja. Ada yang ring light boleh letak ke meja, ada ring light yang orang kata apa? Berdiri. Ah, uh, hikmah kata saya berdiri. Saya tak tanya awak berdiri atau tidak. Saya tanya ring light awak tu berdiri atau tidak. Tak ada, aku main meja. Sorry, sorry, sorry. Ring light dia pada bawah stand stand. Dia stand juga eh. Okey. Hmm. Ada ring light yang jenis terus melekat dengan handphone. Itu pun boleh. Tetapi ianya hanya berguna kalau handphone anda stationary. Sebab kalau uh, bukan tak apa, uh, lampu itu bergerak-gerak pun tak jadi juga. Dan jangan membelakang punca cahaya. Okey, ini banyak orang buat silap. Dia apa tahu? Okey, tunjuk eh. Sekat, tunjuk, tunjuk. Yang itu tingkap. Okey, yang itu tingkap. Belah siang, cahaya masuk. Kita kadang-kadang suka buat live duduk membelakangkan tingkap. Apa jadi pada gambar kita? Gambar kita akan jadi silau. Gambar kita akan jadi gelap dekat muka kita dan sebagainya tak nampak. Jadi kalau boleh jangan membelakangkan punca cahaya ataupun tingkap. You kena duduk hadap punca cahaya ataupun tingkap tersebut. Ha again it's all about you punya lighting. Dan let's see kalau tak apa bang saya ada lampu paling kuat tak? lampu kuat mana pun kalau you duduk membelangkangkan punca cahaya semula jadi you akan kalah. Tidak ada cahaya yang boleh mengalahkan cahaya semula jadi yang Allah ciptakan. Tak ada. Cahaya Allah cipta yang paling terang. Matahari tu salah paling terang sebenarnya. Kan? Jadi jangan lawan punca cahaya. You kena duduk hadap cahaya. Banyak orang buat silap macam ni. Baik. Betul macam kat nak kat ni macam Ustaz Aziz ni belakang tingkap tak nampak berapa rupa Ustaz tak clear tapi on the bright side Ustaz Aziz nampak kurus. sebab apa cahaya belas ni cahaya belas ni so muka ni nampak kecil Itu tu itu cerita baik right. and then yang paling penting satu lagi ada setengah setengah orang dia sukalah dia punya lampu lighting tu warna-warni Jangan warna-warni bang. Kau bukan nak buat disco. Lampu putih ataupun lampu warm light pun cukup dah. Tak payahlah kejap biru, kejap merah, kejap hijau, kejap kelabu. Tak payah. Kan lampu tu biasa satu warna dan statik. Lama-lama orang pening tengok kau punya live in. Kau ni live ni cerita pasal cerita pasal masak-masak ke atau cerita nak berjoget gimbal dekat disco. So jangan guna lampu yang warna-warni. Ah ha, tu dia. dia. Baik. Yang kelima, yang kelima kita dah berapa dah? Connectivity. Kejap minum air sikit. Hmm. Alhamdulillah. Connection kena cantik. Biar laju, biar stable. Sebab kalau connection tak stable, dia akan mengganggu you punya life. Pergerakan life, kejap putus-putus, kejap on, lama-lama on fade up. Pastikan kalau you kena prepaid, data internet you kena mencukupi. Kalau tak cukup, tolong beli dia punya top up awal-awal. Jangan tiba-tiba dengan -tiba tengah, short, tengah live tu tak tahu tengok tak tahu Your life has ended ataupun live interrupted. Ah sudah live interrupted. Sebab apa? Sebab kredit dah habis. Pastikan you data mencukupi. Connect, okay, ini satu tips. Bagi mereka yang live dari rumah. Connection langsung dengan modem menggunakan kabel, maksudnya you cucuk kabel RJ45 tu dekat modem terus pergi ke laptop you adalah lebih baik dari segi kestabilan orang kata apa berbanding dengan wifi ingat eh lagi sekali saya ulang kalau you ada modem dan jarak you dengan modem tak jauh sangat you beli RJ45 you cocok dekat modem dekat LAN 1 LAN 2 LAN 3 tengok LAN apa yang kosong kan bukan LAN laki kau tau Aida ni LAN LAN kabel belakang dekat modem tu cocok dekat LAN tersebut and then lagi satu RJ45 cocok dekat laptop you punya connection akan jadi lagi stabil Okey. Ya, yeah, yeah, kita tahu kita belajar naik juga. Ha, tak, apa, jangan risau. Saja nyakat. Kang jagi lain-lain kata on tour dekat situ kami jagi. Ke babak Azlan Syak tersedap agak. Gurau-gurau, ha, tak apa. Baik. Baik. so, connection langsung. Soalan, macam mana budak ni dekat sini? Kau naik tangga eh? Okey, tak apa. Abaikan. Eh, macam ni Syarah ada kat atas? Ya Allah. Okey. Bahan tambahan. Okey, ini bahan, bahan tambahan untuk persiapan live. Nombor satunya slide kalau ada, sediakan slide. Macam kita buat live to Zoom ni, pakai slide. Okey. Keduanya produk. Kalau kita cerita pasal produk, pastikan produk ada kat tangan kita. Whiteboard kalau ada. Baiti dah akan sentiasa sediakan whiteboard terutamanya untuk selepas GP saya. Plakat kalau kita ada plakat, tunjuk plakat. Kan? Set demo. Kita buat demo depan live. Buat demo. Cocok-cocok Maggi sebagainya. Atau apa sahaja berkaitan konten. Periuk belanga, kuali, uh, skapula, uh, lepas tu baja, tanah, pasu, semua kena ada. Stand by siap-siap. Sebab apa tahu? Kita tak nak live kita terganggu. Okey, kejap ya. Okey, saya ambil produk kat sana. Oh, kejap ya. Saya nak ambil air kat situ. Oh, kejap ya. Saya nak pergi minum jap. Terganggu tak? Tengah syok cakap tu, totek, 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 totek. Tengah, okey, tunai, tunai, tunai. Uh, uh, kejap ya. Eh. Saya nak ambil saya punya uh, barang produk jap. Orang akan nampak you tak profesional. Sediakan produk kiri kanan depan belakang you. ah uh, sediakan produk kiri kanan depan belakang. standby nak cerita je. Okay, so sekarang ni macam contohnya, saya nak cerita tentang satu produk sangat-sangat luar biasa iaitu aloe jelly. Aloe jelly tu tetap sekalian. Okay, ni rupa aloe jelly. Aa, ada kat sebelah saya aloe jelly. Terus ada di sebelah tangan kita. Kan? Janganlah, okay, cerita pasal aloe jelly. Okay, aloe jelly sangat luar biasa. Mak saya pernah melecur tapi tak ada melecur sebab aloe jelly. Okay, macam lupa je. Oh, macam nak tengok aloe jelly macam lupa je. Okay, jaya eh, saya ambil. Dia ada kat sana. Tak profesional. Biar kita capai kat sebelah tangan kita. Slide, standby. Biar terus. Kalau nak terus buka. Tak payah uh, um, kejap ya. Kejap nak buka, kejap. Um, eh apa hal ni tak boleh buka pula. Mm, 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 mm. Tak jadi apa. So kita kena bersedia dengan peralatan-peralatan tambahan kita. Termasuklah air sejuk. Air sejuk ini sangat-sangat penting. Kau bercakap banyak, tekak kau kering, air kena standby. Kalau tak, kau akan pergi ke dapur nak ambil air, mengganggu you punya momentum. Baik. Bila nak live? Okey, bila nak live? Ada empat waktu terbaik. Sama ada pagi lepas jam 8, tengah hari lepas jam 2, petang lepas asar dan malam lepas isyak. Empat waktu ini the best. Sebab apa tahu? Pagi lepas jam 8, biasanya mak-mak ni kalau mak-mak dah habis sarapan. Macam sekarang ni pandemik bukan mak-maknya, bapa-bapa pun ada dekat rumah, semua dah habis sarapan. Tengah relax. Ada yang baru lepas nak solat duha dan sebagainya. So dia tenang. Dia tengah fresh masa tu. So apa-apa saja benda yang kita sampaikan tu orang akan dapat terima dengan baik insyaAllah. Tapi biasanya kalau pagi ni dia tak nak topik berat. <coughs> dia nak topik yang agak santai. Okay. And then tengah hari jam 2. Kenapa jam 2? Orang dah habis naj. Dah habis solat. Dah tak masak dah pun. Sekarang tengah relax. Tengah melunjuk kaki dekat sofa. Tengok handphone. Okay jam 2. Petang lepas asa, sebab apa? Sebab masa tu ialah waktu santai Orang tengah berlibur, orang tengah relax Bawa anak-anak pergi taman, ataupun macam Pida Dia suka dating tepi sungai dengan Baba Azansyah Waktu tengah santai, petang lepas asa That's why Pida buat live lepas asa, banyak orang tengok Pida buat live pukul 6 petang, pukul 5 setengah, ramai gila orang tengok sebab apa Time itu memang time untuk situasi santai, orang akan tengok benda santai Malam lepas isyak, masa yang paling relax dan juga masa yang paling panjang dalam banyak-banyak hari itu. So that's why live politik saya, saya buat biasanya lepas isyak. Lepas isyak memang saya boleh live 4 jam pun orang tak kemarah saya. Sebab apa? Sebab masa adalah panjang. So, tapi apa yang sesuai dengan kita? Takkan dia kena buat live apa-apa masa ni? Tak. You kena try and error. Sebab lain content, lain dia punya audience. Bila lain audience, lain dia punya peak time. Kena ingat eh. <coughs> Jangan lari pergi ambil sabun. <laughs> Betul lah tu. Baik. Lain content, lain audience. Lain audience, lain peak time. Contoh, you nak buat content pasal masak-memasak. Bila yang terbaik, of course you akan buat content masak-masak yang terbaik ialah pagi. Ataupun mungkin sebelum tengah hari. Sebab apa? Sebab masa tu you tengah masak, orang nak cari idea masak apa. Betul tak? You nak buat content pasal dekor. Dekor masa bila terbaik? Pukul 2 sampai pukul 5 tu. Ah, ha, lepas Zohor tu terbaik. Sebab apa? Orang tengah relax. Kan, you nak buat konten pasal bermain-main bersukan dan sebagainya Bila? Lepas asal sampai ke maghrib sebab apa Time itu memang time aktif untuk orang You pun nak live benda-benda berat, topik-topik heavy Topik heavy lepas isyak sebab masa tu orang boleh digest Benda yang datang kat dia insyaAllah So, tapi ini sekadar perhatian saya Dia bergantung juga pada you punya audience You kena try and error, okey Untuk orang yang first time Yang newbie, yang baru nak live, jap ya. Gini lah kau Okay Untuk orang yang newbie Yang first time baru nak live Digalakkan untuk buat live 21 hari berturut-turut Tak payah lama Setengah jam paling lama Setengah jam paling lama Mungkin 15 minit Mungkin 10 minit Mungkin 20 minit Depend, Kenapa 21 hari? Sebab nak bina crowd bila orang nampak you consistent, bina crowd Abang, pintu pakai tutup tak? Tutup. Betul? Hmm? Ha, jangan bagi insyaAllah turun. Tengok pintu pagar tutup eh. Okey, jangan bagi surat turun. Nah. So, 21 hari ini penting untuk kita bina crowd. Kita bina crowd, bina, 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 bina orang datang, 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 datang. Lepas 21 hari, then you kena konsistenkan masa. You nak live bila? Contoh Mardiana. Dia dah buat live dua tiap hari hari itu. So sekarang mungkin nak konsisten dia buat. Okay Faiz, aku nak konsisten buat Sabtu uh, petang. Pukul 5 petang. Sabtu petang ke 5, aku akan buat live. Okay di situ orang dah letak otak dia okey pukul 5 petang Marjana nak buat live hari Sabtu. So orang yang nak dengar apa yang Marjana cakap dia tidak akan kacau hari Sabtu pukul 5 petang tu. Macam Kak Ju dulu Dia tiap minggu buat live hari Kamis pukul 9.30 malam betul. Ha so orang tak akan kacau live Kak Ju pukul 9.30 malam hari Kamis. Masa GP saya dengan Baiti pukul 2 suku petang sehingga pukul 4.30 petang setiap hari Ahad. Orang yang dah dengar GP saya dia tak akan kacau time tu sebab dia dengar GP saya. Boleh faham eh? konsistenkan live kita berdasarkan pada kita punya audience punya preferences tu insyaAllah. Baik. Ada audio budak biasalah tu. Okay. Ini soalan mas tadi. Live guna handphone atau laptop? Ha. Okay. Saya nak buat satu poll. Poll ringkas. Yang biasa live guna handphone sila tekan nombor satu. Yang biasa live guna laptop sila tekan nombor dua. Sila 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 Saya tengok dekat ruangan chat Oi banyak nombor satu Banyak benda handphone Haa ah, nombor dua ni Mariana Alas guna laptop Terbaik Mariana Tapi majoritinya Adia guna laptop Bagus Majoritinya guna handphone Bini aku guna handphone juga Hmm Penat aku ngajak OBS Dekat dia punya Dekat laptop dia Baik Biasa guna handphone tapi hari itu nak guna laptop tak jadi pula sebab setting tak jadi. Tak apa, yang itu kau kena hembus sikit mah. Kau kena hembus sikit kau kena tiup sikit laptop kau. Insya-Allah jadi. Baik. So, live guna handphone atau laptop? Jawapan ringkas dua-dua boleh. Okay Jawapan ringkas dua-dua boleh. Tak ada masalah. Cuma kita nak sembang je kasi tuan-tuan sekalian, apa kelebihan dan apa kekurangan live guna handphone dan juga laptop ini. Baik. Kelebihan kalau guna handphone, nombor satu mobile. You boleh buat live di mana sahaja you suka, tak ada masalah sebab apa Handphone kecil, you boleh bawa ke mana-mana sahaja Dan dia bersifat segera You nak buat live sekarang, Oi nak buat live lah, pop, terbuka Tak ada masalah, tak payah set up, mudah dikendalikan Kan, tak payah set up itu, set up ini, set up OBS set bla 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 tak payah Okay, dan dia juga bila-bila masa Dan biasanya kalau pakai handphone ni kelebihannya, kamera memang cantik lah selalunya Kamera memang cantik macam handphone zaman sekarang ni megapiksel gila-gila 48 megapiksel 64 megapiksel masya-Allah gambar muah marvelous. So tak payah beli kamera cantik, cantik lagi dah sebab kamera handphone tu dah cukup cantik. Dan biasanya kalau kamera kalau kita live guna handphone kan kita akan dapat earphone kan earphone dapat free tu Biasanya earphone tu dah automatically boleh bertindak sebagai microphone jimat kos okey tetapi apa kekurangan handphone dia terhad Terhad maksudnya apa? Bila you live guna zoom ke handphone Kita susah nak share slide Bila kita live dekat handphone Kita susah nak buat benda-benda yang biasa kita buat dengan laptop Contohnya kalau kita nak buka OBS Atau kita nak buka apa-apa cerita -apa, parti yang penting Untuk nak membantu menambah baikkan lagi live kita Dia terhad Handphone is handphone saja. And then Biasanya kalau handphone ni minta maaf cakap Dia nampak kurang profesional Kalau kita live directly dari handphone selalu Okay boleh, tak ada masalah. Tapi nampak kurang profesional. So orang ni kadang-kadang tengok juga. Boleh tengok live. Sebenarnya dia ada macam ada darjat tau. Live pakai laptop ni orang akan pandang tinggi sikit banding live guna handphone. Ini serius cakap. Live, darjat orang yang live guna laptop ni orang akan pandang tinggi sikit je banding dengan live guna handphone. Seriously. Okay. And then biasanya kalau kita live gunakan handphone kan ini semua orang ada masalah. You suka live pakai kamera depan atau belakang? Of course kita live pakai kamera depan sebab kita nak tengok muka kita sendiri dan kita nak tengok komen. Betul tak? Tetapi kalau kita live guna kamera depan, biasa gambar kita akan jadi mirror. Dia akan terbalik. Kalau sini tulisan selangor, dia akan jadi terbalik kat sini. Sebab apa dia mirror? Bila dia mirror, benda ini tidak membantu kalau you nak promote produk. Contohnya tulis pasal aloe vera gel, tulisan ini semua akan terbalik. Orang pening baca. Itu kekurangan bila kita live guna handphone. Tulisan semuanya terbalik. Ha. Kenapa hari tu live guna handphone tak boleh baca komen? Jawapan satu je kak, engkau tak swipe kiri. Itu masalahnya. Engkau berada, sebab kau pakai messenger room. Bila pakai messenger room, you have to swipe. Or dia manual, dia tak auto. That's why you tak boleh baca, you punya komen sendiri. Okay. Kejap lagi saya akan ajar tips macam mana you nak live guna handphone. Dalam masa yang sama juga, you boleh baca komen walaupun you gunakan kamera belakang. Tapi benda ni kos sikit lah. Tapi kita kajar kejap lagi. Baik. Macam kita katakan susah nak baca komen, terutamanya jika live guna orientasi landscape. Okay, landscape macam mana tau? Okay, kita tutup kamera screen jap. Ini ialah horizontal. Portrait. Okay. Inilah, eh sorry, inilah vertical. Portrait. Tegak. Majoriti daripada kita live macam ini. Tapi dia akan mengakibatkan gambar kita jadi lonjong, jadi panjang. Bila live dekat FB tak cantik orientation dia. Okey. Biasanya kalau live dekat FB kita akan buat live orientation macam ni. Orientation horizontal ataupun landscape. Masalahnya bila kita buat apa tu kita punya orientation macam ini, kita susah nak baca komen. Sebab ruangan komen dia sangat-sangat terhad. Kecil je ruangan komen dia even dia mengganggu sebab apa kadang-kadang dia tulisan tu warna putih background kita pun macam warga ag warna agak putih juga so tak nampak tulisan dekat komen susah nak baca komen kadang-kadang ah, apa dia tulis ni apa dia tulis oh ah apa dia tulis nampak tak profesional okey nah itulah kekelemahan guna handphone ah itulah kisahnya ya yeah. so far boleh tahu eh nanti insyaallah kalau soalan kita akan cuba jawab dari masa ke semasa baik <coughs> So, Laptop pula apa cerita? Apa kelebihan apa kau dengan laptop? Kelebihan laptop obviously professional. You akan nampak sangat-sangat professional. Especially kalau you set up cantik. You ada microphone, you ada ring light depan mata, you ada laptop, ada kamera semua. Orang you tunjuk gambar you punya workstation, letak kat FB, you punya image naik 50%. Jujur cakap. You susun workstation yang cantik, ada laptop, ada mikrofon, ada kamera khusus dan sebagainya Ada ring light, kursi you kursi macam kursi baru macam Abeno kan You punya orang kata apa? You punya image akan naik 50% Jujur cakap, nampak profesional Dan kelebihan laptop ni ada banyak pilihan third party application untuk membantu kita buat live yang lebih bagus Contohnya macam OBS, macam StreamYard kan Benda macam ni sebenarnya membantu untuk kita buat lebih bagus. Kita akan cerita kejap lagi lah apa benda semua. Kan? And then dia mudah untuk baca komen. Sebab apa bila kita live, kita ada section komen dekat tepi, kita boleh baca real time, tak ada masalah. Dia tidak akan mengganggu orientation kita sebagainya. <tuh> Dan juga kalau kita live gunakan laptop, kita mudah nak buat multiple platform live. Contohnya kalau kita nak buat zoom ini Live dekat zoom Dan kita nak pancarkan dekat FB Guna laptop mudah Guna handphone guna tab tak boleh ha, Ini cakap Kalau you zoom nak live dekat FB Macam sekarang kita live dekat group easily Kita guna laptop Kalau guna handphone memang tak boleh buat Demi Allah cakap saya nak try And then juga bila kita live guna laptop Dia mudah untuk kita share slide dia mudah untuk kita share screen lah senang cerita. Kita share screen memang sangat-sangat mudah. Everything is all under control. Sangat-sangat simple. Sangat-sangat best. Baik. Tapi apa kekurangan dia? Kekurangan dia ialah bila kau guna laptop, kau guna laptop you akan hanya boleh duduk dekat satu tempat. Dia tak mobile. Okay. Macam kalau kita nak buat apa tu live dekat studio, studio tu je lah. Dia tidak mobile. And then dia perlukan banyak hardware tambahan hardware tambahan macam mana tahu? Mikrofon macam saya sebut tadi, mikrofon. Kita perlukan hardware mikrofon sebab mikrofon yang built-in biasanya tak best. Kita perlukan kamera sebab so, biasanya built-in kamera tak cantik. Contoh kalau saya switch pada kamera saya built-in, dia cuma 2.0 sahaja. Sekarang ni saya gunakan handphone uh, Redmi sebagai saya punya uh, kamera. saya tak gunakan webcam tau. Saya gunakan handphone Redmi sebagai saya punya webcam. Aa, saya tukarkan handphone itu kepada webcam. Saya akan ajar kejap lagi macam mana insyaAllah. Baik. And then quality life ni boleh affected sebab bergantung pada quality laptop. Kalau you pakai laptop yang murah ataupun laptop yang tidak punya spek tinggi, bila you buat live, quality memang kacau. Ah Dia kejap sangkut, kejap itu. Especially kalau laptop you RAM dia rendah. Handphone dia tak ada masalah macam tu. Sebab biasanya handphone ni tidak menggunakan RAM yang tinggi ketika buat live. Laptop tidak. Dia menggunakan RAM yang sangat-sangat tinggi. Okay, jadi kalau you punya laptop tu prosesor rendah Mungkin prosesor yang biasa-biasa You buat live mungkin akan kacau quality Dan obviously bila banyak hardware, banyak benda nak kena set up Kos mahal lah sikit nak set up sepenuhnya Tapi seriously, demi Allah saya cakap Ya Allah, kalau you boleh set up you punya live guna laptop Dengan mikrofon yang proper Dengan kamera yang proper Demi Allah saya cakap It worth every penny dia bernilai sangat-sangat berbaloi untuk setiap sin yang anda keluarkan. Demi Allah saya cakap, bukan main-main. Ha, jujur cakap. So try lah buat setup betul-betul. Pida, anak kau yang YouTuber tu dah balikkan, minta dia ajar macam mana nak buat setup studio untuk live yang terbaik. Aku jamin insya-Allah lepas ni kalau kau live memang mantul punya. Serius saya cakap. Ha, Dalam luar tu semua Papa Berry. Ha? Macam mana? dalam perancangan semua tu memang dalam nak perancangan. set video uh -huh. seriously kalau kau buat pakai laptop yang betul sebab kau laptop kau dah kuat dah MacBook Pro tu kuat and lepas tu kau ada mikrofon kau ada kamera yang canggih setup cantik kan kau minta anak kau tu ajar OBS Huh, kau punya live besok Masya Allah ta'ala Memang sangat-sangat luar biasa Serius si dia cakap Lepas Sebab bilik dia tu Memang nak jadikan studio Lepas tu uh, Laptop yang HP ni Dia jamming tau Dia memang laju gila Wuih sedap Lepas tu Bilik dia tu Bilik dia tu memang dah cat baru semua Tinggal nak set up untuk uh, Ada-ada benda-benda macam tu lah Dia pun ada cakap Dia nak studio Dia nak uh, Dia nak satu tempat Yang macam studio Jadi dia senang mm. buat kerja Ibu pun senang mm. nak buat kerja kat sini syurganya ya Allah aku dengar pun ya Allah syurganya aku rasa kan sebab betul laptop gaming is the best kalau you nak beli laptop okay. untuk buat kerja-kerja live you nak buat editing you nak buat apa tu segala benda yang nak buat yang benda-benda bersifat kata apa artistik laptop gaming is the best tak ada sebarang penafian tapi harga dia pun keraslah paling murah laptop gaming 3000 setengah paling murah yeah, ya. Itu spek yang perincikai Tapi dah cukup kuat lah Badan laptop aku ni Dengan laptop tiga setengah tu Tiga setengah tu power dah Kan Tapi kalau you nak puas hati Laptop gaming yang power RM15,000 tak lari Serius <coughs> cakap 6000 <tuh> pun, pun dah cantik dah 6000 pun memang dah mantap lah Betul 6000 pun dah puas hati dah Macam Macbook Pro Tapi lagi mantap Banda Macbook Pro Betul tak Pidah? Yes Ah, ni jujur cakap. Kita orang banyak buat kerja pakai uh, laptop gaming dah sekarang. MacBook Pro ni dia bukan tak bagus, dia bagus juga tapi dia sangat cerewet sikit sebab dia yeah, nak ito. Apple dengan Apple. Dia tak boleh dengan buah lain dah. Dia Asobia. Yeah. Ah, MacBook Pro ni Asobia sikit. Dia memang Puak dia je, kurang ajar betul kan. Itulah kisah dia. Baik. Jadi itulah kisah dia tuan-tuan puan sekalian, ah live laptop atau handphone. Apa yang sesuai dengan anda? Jauh hari mengenal manikam. Tetapi kalau anda minta pandangan saya, nasihat saya, nasihat saya walaupun anda mungkin akan kerap live guna handphone, tetapi set up jugalah mini studio dekat rumah anda so that anda akan dapat live dengan lebih professional selepas ini insyaAllah. Tapi itu cuma saya. Selebihnya anda tahu sebab anda sendiri tahu konten anda apa. Baik. So macam mana kita nak mulakan live? Mungkin ada yang tak tahu. Inilah live gunakan handphone. Okey, bila kita tekan butang live, okey kita pergi dekat ruangan status kan. Ada tiga button. Live, foto, satu lagi ke event kalau tak salah saya. Okey. You tekan butang live. Bila you tekan butang live kan. Nombor satunya you akan nampak page macam ni. You akan nampak iPhone you akan bertukar jadi macam ini. Jadi apa you kena buat? Dekat tab to add a description, you tuliskan apa live you pasal apa. Okey, jom masak memasak bersama Baba Azlan Shah. Tuliskan di sini. Ha. ataupun jom dekor rumah bersama dengan Aida. Tulis di sini. Baik. And then keduanya, line kuning anda boleh tag lokasi kan? Uh, set lokasi live dekat Kuala Lumpur ke, live dekat IKEA ke ataupun you rasa you macam nak escape you dapat pergi luar negara, pergi dekat Costa Navarino. Siti Rafidah was live at Costa Navarino Greece. Wah, itu dah naik image kau kau bang. Ha, naik image. Live secara langsung kita bersiaran daripada Dallas, Amerika Syarikat. Hu, lain macam betul. Dan boleh juga tag kawan-kawan anda kalau anda nak tag mereka lah. Okay. So, yang batang ini of course you nak pilih sama ada you nak guna kamera depan atau kamera belakang. Yang gambar contoh ini kamera belakang. Kalau kamera depan dia hadap akan hadap, akan hadap muka kau dan of course tulisan semua akan jadi terbalik. Tak boleh betulkan eh. Kalau you pakai kamera depan, front facing camera untuk buat live, gambar you semua terbalik, tak boleh betul. Dia tidak ada setting untuk mirror image dekat live FB. Ah, ha, Dia tak ada setting itu. Adui, adui, adui. Apakah itu? Alright. And then kemudian dekat sini kalau you nak ada special features sebagai contohnya you nak ada kerawang-kerawang ke -kerawang atas. ani ha, ni FB lah boleh ada kerawang-kerawang ataupun kalau you pernah ada buat satu logo dan you nak save logo you dekat FB, you boleh letakkan logo you dekat sini. You klik kat sini, logo you akan keluar. Pun boleh juga. Okay Dan bila semua dah set up, semua dah bersedia berdebung berdebang berdebung berdebang, so mulakan live anda. Klik tekan live. Start live video. Bila start live video, dia akan bagi masa dalam beberapa saat sebelum dia connect dan bila you dah nampak dah apa tu tulisan connecting live tu dah hilang, you dah boleh mula, mula untuk live. Bercakaplah apa sahaja. Tak payah tunggu ada orang tulis. Sebab live itu akan bermula selepas yang connecting live itu hilang. Bila connecting live tu habis, dia tak ada dah apa tu botang kat bawah ni dah warna luksina, you dah boleh live insya-Allah. Baik. Right. Itu kalau guna handphone. Kalau guna laptop macam mana pula bang? Guna laptop memang best. Ha, kau nampak dia punya setup pun professional guna laptop. Okay? So, tapi sebenarnya on the contrary, sebenarnya setup laptop ini lebih senang banding setup guna handphone. Okay. Bila you tekan butang live dekat you punya Facebook uh, uh desktop, Facebook web, okay? Dia akan bawa you pergi ke satu page dia bekas sebagai live producer. Okay. Live producer. Kalau you pergi ke, orang kata apa, FB pribadilah, lah. Okay. So, bila live producer, nombor satunya dekat ruangan ini, saya lupa nak scroll. Dekat ruangan ini, you akan scroll. Dia boleh scroll ke bawah. Eh? Yang ni boleh scroll ke bawah. Tapi ini gambar lah. Tak boleh scroll kan. So, bila you scroll ke bawah, you akan boleh pilih tulis you punya description. Dan satu best pasal live dekat guna laptop ialah you boleh tulis title. Tajuk live you apa. Title ini penting bila orang nak scroll you punya Facebook watch. Ah, Dia tak tahu description tapi dia tengok Facebook watch. Bila Facebook watch ni dia akan keluar title dahulu. Live bersama Siti Rafida. Orang akan tengok, oh mana live dengan Fahid Saito dan Siti Oh ni tajuk dia live bersama Siti Rafida. Description mungkin ini adalah live bersama Siti Rafida dekat Stockholm, Sweden tapi orang akan nampak tajuk dia live bersama Siti Rafida. Dekat laptop kita boleh buat macam tu. Dekat handphone tak boleh. Dekat handphone hanya boleh tulis description sahaja. Baik. So, hmm. keduanya pilih source kamera juga mikrofon anda. Jikalau anda menggunakan laptop anda punya, di sini dia akan buat pilihan untuk webcam VGA dan juga apa tu default microphone speaker Realtek audio. Biasanya tengok kalau Asus dia akan pakai Realtek audio. So itu yang default laptop punya Tetapi oleh kerana saya memakai hardware luar Jadi contohnya dekat kamera Saya akan pilih source Iryun webcam uh, Sebab saya pakai webcam luar Saya pakai software Dan juga microphone saya Kalau saya guna Iryun webcam Saya akan guna Iryun webcam Ataupun kalau sekarang saya guna Chantel Studio Saya akan tukar kepada Chantel Studio Apa sahaja nama microphone anda Dia konsep dia sama macam You nak pilih printer mana you nak Untuk print you punya surat ataupun borang printer mana yang tengah online you guna printer tu boleh faham eh konsep dia sama je kat sini okey kemudian you kat sini okey yang ini agak advance saya tak akan ajar you uh, macam mana stream key tu apa decoder tu apa saya tak akan ajar malam ni sebab ini ialah agak advance tapi kalau you seorang yang biasa gunakan laptop live uh, ke laptop dan you ada software luaran you kena tengok kena klik kat sini kalau you nak guna kamera then click guna use camera. Kalau you macam saya, saya biasanya guna software, saya ada third party punya broadcasting, saya akan gunakan stream key. Okay. Tapi kalau you ada decoder lain, sebagai contohnya you ada satu hardware lain yang akan tayangkan you punya live, gunakan pack decoder. Mana-mana boleh tiga-tiga. Tapi kalau untuk yang biasa-biasa, gunakan kamera saja cukup. Okay. Dia akan connect dengan kamera kat sini. Boleh faham eh? Ah, so sebenarnya live setup dekat laptop ni sangat-sangat best. Memang sangat-sangat orang kata apa professional lah kita panggil. That's why saya galakkan you untuk buat live dekat laptop sebenarnya. Tapi benda ni kena belajar. Dan jangan risau kalau you tersalah. Jangan risau tiba-tiba you live tiba-tiba tak keluar gambar. Benda itu biasa. Kalau you tiba-tiba satu hari ni boleh belajar terus buat live terus menjadi itu luar biasa. Saya pun nak berguru dengan anda insya-Allah. Baik dan, dan bil faiz namanya yeah. boleh ah nak tanya boleh dekat, kalau kata uh, nak terpakai stream yad ke OBS ke kita ada nak kena touch dekat live producer dia tak yeah you akan pernah pergi ke stream key stream key yes oh okey okey okay, yang okay. itu kelas lain dulu okay. saya pernah okay. ajar yeah. tapi itu kelas lain biasa lah. itu okay, kelas okay. lain itu advance tak apa-apa thank you thank you madana bye And then macam mana you tengok muka you? Muka you dekat sini. Akan ada satu gambar kecil. Inilah gambar you secara real life. Nampak tak? Ada model. Handsome gila model tu. Kacak gila model. Siapa model ni? Kan? Dia tengah live sekarang ni. Ha, ni lah ni dia gambar ni. Kan? Dan you boleh tengok berapa ramai tengok live you. Nanti kat sini ada perkataan live. Berapa orang yang tengah tengok live you dia akan terpampang dekat sini. Sama macam dekat handphone. Bezanya terpampang kat sini. Mana nak baca komen bang? Komen you akan baca di sini komen akan keluar di sini. Okay? Komen semua orang akan keluar di sini. Alright. So boleh faham ya? ini berkenaan dengan setup live menggunakan laptop. Saya ajar secara basic saja pada hari ini insyaAllah. Baik. So tips dan buat live yang menarik dan juga terbabong. Nombor satunya pakai biar fit to occasion. Baba Azlan Shah, engkau nak buat live masa-masa, pakailah pakaian yang proper untuk tukar masak. Pakai shirt ke, pakai t-shirt ke apa-apa ke, pastikan ada apron. Kalau dapat apron forever tu, gunalah apron forever. Dan tenjen ni, so kita dapat apron forever kan, pakai apron forever itu buatlah masak memasak. Macam Aida nak cerita pasal dekor, pakailah pakaian yang kemas dan sebagainya, cantik mata memandang sebagai contoh. Jangan you cerita pasal business, you pakai t-shirt yang 14 tahun yang lepas dan lusuh gila orang pandang pun engkau cerita bisnes cucah juta tapi kau punya t-shirt pun tak kena tukar ke betul tak jadi kalau kita nak buat live tu pakaian biarlah fit to occasion okey dan macam contoh gaming apakahlah baju pasal game macam buat macam Paru Studios dia buat live untuk main bola pass main bola kan dia pakai jersey bola fit to occasion Nombor duanya, kurangkan membaca teks dan kalau boleh tak payah baca skrip. Spontaneous is the key. Kalau kita baca teks Nampak tau macam membaca Sebenarnya Bila nampak macam membaca Orang bosan Bila kita spontan Orang akan tertarik untuk dengar Macam kita berbual Macam kita berbual dengan orang You suka orang berbual dengan you Spontan cakap tonton-tonton macam dengan you Ataupun you suka orang berbual dengan you Tapi dia membaca daripada handphone Eh, macam tu juga Orang nak tengok live kita Dia tengok kita baca skrip Bosan gila lah Baik Daripada dia, dia tengok you baca skrip, baik dia tengok live Muhyiddin Yassin bacakan tentang penjana ataupun pe, pengus apa nama macam-macam lah penjana lah pembina lah apa itulah whatever kan baik dia dengar itu itu pun Muhyiddin tak nampak macam baca skrip sebab apa dia baca prompter dekat depan okey tetapi tetap orang sekalian yang paling penting spontan spontan ini menjadikan kita manusia orang suka berurusan dengan manusia orang tak suka berurusan dengan robot Baik. Kenapa kalau pakai OBS dekat komputer buat selalu lag? Okey, soalannya sangat-sangat bagus. Saya akan cerita kejap lagi, lagi pasal OBS kenapa lag. Yang ini sangat berkait dapat dengan you punya setup. Okey. Elakkan konten yang divisif. Inilah alasan utama kenapa saya tinggalkan dunia politik. Saya tak nak lagi dah konten yang memecahkan. Saya nak konten yang menyatukan. Konten yang membantu. Bukan lagi yang membatu. Okey. Tak perlu jawab semua soalan. Ah ha, ni kadang-kadang kita tengok contoh macam saya kan live saya 4000 orang tengok. Soalan memang berlaju kan. Tak semestinya kita kena jadi profesor serba tahu jawab semua soalan tersebut. Kalau ada soalan yang kita tak boleh jawab, skip sahaja Okay. Dan of course kita jangan jawab semua, kita just pilih beberapa soalan, 2 3 soalan supaya tidak mengganggu flow live kita. Kita ada benda nak cakap. Tapi kita tengok, tengok soalan pula kita layan. Sudahnya benda kita nak cakap tu entah ke mana, kita sibuk melayan soalan orang. So jadi penyampaian itu tidak akan berhasil. Baik. Banyakkan interaksi dengan viewers. Ah. <coughs> Batuk dia. Baca saya katakan bila kita buat live, kita akan ada komen. So, komen tersebut kita akan berinteraksi. Macam sekarang ni lah. Saya berinteraksi dengan live dekat ruangan chat. Biasa kita buat kan. Muhammad tanya, kenapa pakai OBS lag kan? Apa nama, kenapa Orang kata apa Macbook betul Macbook banyak restriction whatever. So benda-benda macam tu Kita akan baca Kita akan interaction dengan orang Bila orang Bila kita interact dengan orang Orang tu akan rasa macam Sedikit bangga He, he Dia sudi berinteraksi dengan aku Dia sudi jawab soalan aku So orang itu Akan lebih bersemangat Untuk stay Tunggu tengok live kita Cuba bayangkan You tengah uh, You tengah tengok Contohnya for example Katakanlah Kita ambil contohnya Katakanlah uh, Ustaz Azza Idris Buat live FB Bagai contoh eh. Ustaz Azhar Idrus buat live FB. You tanya soalan dekat ruangan chat. Ustaz ada Idrus baca soalan you. Apa you rasa? Mesti you rasa macam semangat. Oh, Ustaz, Ya Allah. Ustaz baca soalan aku. Allah senangnya Dan lepas tu you nak keluar tadi. Sebab you rasa macam nak terberak. Terus tak jadi berak. You tundu. Substate sampai ke akhir rancangan. Sebab apa? You menghargai Ustaz Azhar Idrus jawab soalan you. Betul tak? Haa. Itu kisahnya. Haa. <laughs> Jadi, kita berinteraksi dengan viewers. Dan jangan takut buat silap. Bila kita takut buat silap, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita akan nampak sangat berhati-hati. Bila sangat berhati-hati, kita jadi macam orang kata apa, bahasa Oppo, dia keji. Macam dia tersekat-sekat. Macam dia tidak flamboyant. Orang akan tengok pun macam nampak kita tak confident. No, kita just cakap. Buat silap is the part and parcel of the process. Kita buat saja, kita cakap saja. Tersalah cakap, lantak pi. Siti Rafidah, 24 jam dia salah eja dekat FB dia. Ada kita peduli. Kan? Eja guide, eja benda lain. Kan? And then lepas tu cerita, macam-macam lah benda ni salah eja. Tapi sebenarnya so kata apa? Aku salah eja, salah eja pun CBM 2500 cc. Kau ada? Ha. So itulah dia, jangan takut buat silap. Okay? Jangan nampak salah. Ini penting. Tolong eh, ya, tolong. Kalau kita buat live, tolong jangan nampak sangat macam nak menjual. Tolong. Melainkan kalau you memang buat live untuk menjual. Macam live untuk jual bundle, macam live untuk jual jamu, macam live untuk jual kasut, live jual ikan laga. Itu live. Tetapi kalau you nak buat live, kan? dia kena soft sell. Jangan nampak sangat you nak menjual. Sebab orang tak berapa gemar live menjual. Jujur cakap. Orang tak berapa gemar live yang nampak sangat kau nak menjual. Kalau boleh elakkan nampak sangat kau ni terdesak nak jual produk tu. Okay? Ha, benda ni kena ada sini dia tuan-tuan Baik. Aku belasah je. Kan betul? Pidah dia belasah je. So what? Ayat ha, ayatnya so what? Nyomong jawab kita tahu so what tu benda. Baik. Dan yang paling penting, last sekali tips buat life yang menarik dan terbaik, be yourself. Jadilah yang ori. You tak payah jadi orang lain. Faiz Al-Hajari, Papa Berry tak akan mampu jadi macam you selidak. Tetapi Papa Berry boleh bergerak menggunakan kekuatan Papa Berry sendiri. People will see the originality in me. Jadilah diri sendiri. You tengok Siti Rafidah power dukung Kepo 21 hari. You takkan dapat jadi Siti Rafidah. You kalau macam contoh you ni macam cikgu Ain Yang jenis tak bercakap banyak sangat dekat ruangan chat dan sebagainya You takkan dapat jadi si terapida You bergerak menggunakan originality you sendiri People will appreciate your originality Orang akan menghargai anda punya ke, kata apa originally macam um, keaslian ah. Uh, because of what? Be yourself dengan lagu kumpulan uh, Audio Slave. Be yourself is all that you can do. Ah, tu dah. Tu sikit je. Dan dengan lebih-lebih kena bayar. Baik. Sampai ada yang betulkan pen tepi. Weh, sekarang dah betul je guide. <laughs> betul, betul, betul. Tu kisah dia. Baik. So, ini tips-tips berkenaan dengan live. Saya dah didik, saya dah tunjuk sikit. Uh, kenapa kena live, apakah peralatan yang perlu, persiapan-persiapan dia, live mana yang cantik, laptop ataupun handphone, mana yang terbaik, terpulang pada anda, macam mana nak mulakan set up live guna handphone, macam mana set up live guna laptop dan tips untuk buat live yang menarik dan terbaik. Jadi kita cerita tentang software-software third party yang terbaik untuk live. Yang pertama ialah OBS, Open Broadcasting Software. Ini adalah saya punya kegemaran. Saya jatuh cinta pandang pertama dengan OBS ni bila ada seorang pekerja kedai laptop dia kata, "Bang, abang guna OBS. Free ya bang, free of charge. OBS ni free eh, dia tak payah bayar. OBS ini free dan dia memang cukup banyak plugin. Saya boleh buat literally everything dengan saya punya OBS. Apa sahaja saya boleh buat. Tak ada masalah. Saya nak letak green screen, boleh. Saya nak letak microphone satu tiga buah, boleh. Saya boleh letak gambar berlarian-larian semua server. Gambar tiba-tiba pelepuk orang datang daripada langit turun bawah, boleh. Semua boleh sebenarnya dengan OBS ini tuan-tuan sekalian. Cuma, ok, lagi satu dia juga paling stabil. Dia juga paling stabil. OBS ni memang paling stabil. Cuma, dia bukan untuk beginner. <clears throat> Kalau you baru nak belajar buat live hari ni Tak pernah buat live hidup Terus nak pakai OBS InsyaAllah otak you akan jam Serius saya cakap Sebab OBS ini adalah software yang sangat-sangat profesional Para gamers macam Paroi Studios Macam Ustaz Tido Macam Mr. Ramen Macam apa nama Uncle Sam Mereka semua menggunakan OBS Ha, OBS ni dia siap ada audio mixer tau You boleh mix you punya microphone tu, lain macam tu Menjawab soalan Muhammad Kenapa kalau pakai OBS dekat komputer buat last lag Ada ha, dua sebab Nombor satu, RAM you punya laptop komputer you punya RAM macam mana? Kalau RAM you setakat 4GB Mungkin dia akan lagging Kalau nak pakai OBS, RAM you sekurang-kurangnya 8GB Dan sekurang-kurangnya laptop you ada 250GB SSD Jangan pakai HDD. Jangan pakai hard disk drive. Jangan pakai hard disk drive. You kena pakai solid state, uh, solid state disk. Eh, solid state drive, sorry. You kena pakai solid state drive, SSD. 250GB paling kurang. RAM paling kurang 8GB. Itu dari segi you punya hardware dekat you punya laptop. Graphic card pun memainkan peranan juga. Jangan cari graphic card yang kecil-kecil. Cari graphic card GeForce kalau boleh. Okay. SSD bukan SSD, SSD, solid state drive. Okay, and then kalau semua dah okay tapi tetap lagging, you tengok dekat you punya OBS tu sendiri. Ada tak benda-benda yang you letak kat sini, macam contoh you letak video ke, you letak lagu ke, you letak apa-apa untuk menambahkan dekat you ni ni, yang makan RAM. Dekat bawah ni, uh, kejap eh, saya nak tunjuk something pasal OBS tapi jadilah. Dekat bawah ini, bila you buka OBS, dia akan beritahu you Uh, berapa penggunaan CPU you sekarang? Dan penggunaan CPU untuk OBS Yang membolehkan dia tak lagging Mestilah di bawah 30% Okay Kalau you nak guna OBS Pastikan penggunaan CPU you Tidak melepasi 30% Bawah 30% Cun Atas 30% Tapi bawah 50% Boleh tahan Atas 50% You punya OBS Akan jadi lagging Haa uh. 8GB 256 SSD solid state drive laptop harga paling murah RM3000 ataupun you boleh beli laptop murah you upgrade kemudian macam laptop saya asalnya 4GB je saya upgrade je 8GB asal je sikit je saya punya drive saya upgrade jadi 500 SSD laptop kecil je selagi dia muat upgrade muat upgrade muat upgrade dan itu lagi murah sebenarnya baik <coughs> jadi dekat bawah ini okey Muhammad dekat bawah ini dia ada apa nama mana kau mouse ni bawah ini dia akan ada bacaan CPU. You kena pastikan bacaan CPU you bawah daripada 30% baru terbaik. Atas 30, bawah 50, dia dah start goyang. Tapi boleh lagi. Atas 50, start turun sawah. You tengok mana satu plugin you yang makan banyak you punya uh, RAM. Biasanya kalau you letak video yang bersaiz besar. Video yang biasanya bersaiz berkuang dalam uh, lebih daripada 100 uh, gigabyte. Uh, 100 gigabyte uh, 100, lah, 100 megabyte. Okay lebih daripada 100 megabyte you letak dalam ini konon-kononnya jadi macam video outro ke video intro ke atau video tengah-tengah ke kalau dia melebihi daripada 100 megabyte dia akan makan your CPU. Jadi kalau you nak guna nak share gambar menggunakan OBS gunakan gambar yang berformat JPEG. Gambar kecil cukup tak payah gambar besar. Tak payah guna gambar yang menggunakan format PNG. Kalau you nak share you punya video menggunakan OBS jangan lebih daripada 100 megabyte. 50 pun jangan. Dalam 60 dalam 40 30 tu kira okey lagilah. Okey. Jadi video tu kita cerita dia kena resolution kecil. Barulah you punya OBS tidak akan lagi. Ini bagi mereka yang buat OBS lah ya. Baik. Yang tak faham, buat-buat faham lah ya. yang tak faham tu buat-buat faham je lah. Ha, lah korang kena depan laptop tu. Yang kedua. Kalau you tak nak guna OBS. Ada setengah setengah orang sekarang ni popular lah orang guna StreamYard. StreamYard ni satu convenient dia, kita tak payah nak download software luar. StreamYard ni kita pakai website sebab dia adalah web based program. Eh sorry, web based software. Dia menggunakan kata apa website uh, StreamYard.net tu. StreamYard.net aku lupa dah. Kan? Uh, untuk dia punya uh, software dia untuk live. So dia sangat-sangat convenient. You tak ada nak kacau you punya RAM. You tak ada kacau you punya SSD dan sebagainya dan dia agak mesra pengguna jugalah apa nama stream dia, dia agak mesra pengguna dan dia boleh muatkan 8 orang paling ramai dalam satu live rentak maknanya you boleh buat mini conference dekat situ macam kawan-kawan saya ada yang gunakan stream yang ni untuk live uh, adik-beradik mengaji uh, live adik-beradik mengaji 6-7 orang letakkan dalam satu stream biaya. boleh tak masalah, baik <tuh> boleh live ke IG dan FB stream ni OBS obviously boleh uh, eh, IG tak boleh. IG ni biasa guna handphone. Sorry. Kalau IG biasa guna handphone. Sebab IG ni dia payah sikit kalau pakai laptop. So yang ni kita boleh live ke FB insyaAllah. Okay. Dan layout dia, okay, yang warna biru ni sebenarnya kita boleh customize. Contohnya letak ladang aloe vera dekat belakang ni. Boleh. Tak ada masalah. Okay. Tetapi oleh kerana dia merupakan web-based program, web-based software. Okay. Dia agak kurang stabil. Sebab dia bukan software sebab dia adalah web based. Bila web based ni dia memang agak kurang stabil. Okey? Dan juga dia kurang plugin. Dia tidak semewah dia tidak semewah macam OBS. OBS banyak gila plugin, boleh buat live macam profesional. StreamBeat ni kalau you nak berborak santai boleh lah. Tak ada plugin banyak insya-Allah. Kan? Dan lagi satu, StreamBeat ini walaupun you boleh guna secara percuma, tapi dia bagi limited features. Kalau you nak guna features yang banyak, you kena beli pro version. Kalau StreamBeat ni Ha, kalau you nak banyak apa tu features yang you boleh guna, contohnya lebih banyak gambar yang letak atau bila letak gambar sendiri untuk sebagai backdrop sebagainya, you kena beli pro version. Okey? Ha, itulah stream OBS totally free dia dulu sampai sekarang free of charge tak payah bayar apa-apa. Stream dia ada pro version. Baik. apa, -apa. Biar, But, Haiz, apa yeah. maksud agak tidak stabil tu? Dia mudah tersepak keluar senang cerita. Maksudnya kalau line tak okey, connectivity tak cun, dia akan hilang macam tu? Ya yeah, betul. Aku pernah kena. Sedih tu tak. <laughs> Marah tu laku. Tiba-tiba muka aku hilang. Sakit tu hati. Padahal live aku tu. Aduh, okey, okey. Pening kepala hmm. Tapi let's say kalau macam kau Mar, aku cakap terus terang. Kau kena letak second modem dekat kau punya office kau tu, sohong kau tu. Aku Tapi, dah beli tau router baru. Maksudnya second router lah. Right. yang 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 lama biarlah dekat bawah kan dah Faham. beli dah second router tu so sekarang ni tengah tunggu uh, tapi aku pakai modify punya okey ah uh, so aku tengah tunggu <coughs> aku tengah tunggu SIM card ah uh, nak pergi keluar tak boleh so beli jelah kat Shopee so nanti aku ingat macam nak try lah guna live stream ni Saya ya boleh kalau live ko, kalau live kau okey insyaallah tak masalah ah uh, aku try nanti. dapat nanti aku aku tanya later lah Kira -kira okay, kan insyaAllah ya. boleh tak ada masalah yes. Baik So, Streamviat Pilihan untuk mereka yang malas nak download macam-macam Tapi itulah dia agak kurang stabil dan juga kurang plugin Dan of course you kena beli pro version Yang ketiga, Zoom, paling popular Kita pun tengah Zoom, tengah live KIB sekarang Paling popular sekarang ni orang guna Zoom Mana-mana orang akan guna Zoom Dan Zoom ini Minta maaf, saya kena refresh ayat saya Bukan live berpuluh Boleh live beribu orang serentak pun kalau ikutkan sebenarnya hmm. Ha. Dan juga Zoom ini sangat-sangat Ya yeah. Sorry <laughs> Bila masa aku jumpa orang Eh tak apa Okay Zoom ini Dia memang untuk Business orientation Kita boleh share slide Dengan mudah Sangat-sangat mudah Dan Tapi masalahnya Zoom ni Dia kurang features tambahan Sebagai contoh, aku nak tulis nama aku dengan tulisan cantik-cantik ke bawah tu. Papa Berry, tak boleh. Dia memang dah stick tulisan kecil macam cinonet macam ni. Ha. Suka atau tak suka itulah saja. Kan? Cuma ni dia boleh buat green screen belakang lah. Dan of course Zoom ini satu isu dia semua orang tahu dia agak tak stabil terutamanya kalau bandwidth lemah. Pida selalu kena, Mardiana selalu kena. Selalu tersepak keluar dari Zoom sebab apa? Bandwidth lemah. Betul tak? Dan link ke FB ni kadang-kadang dia tak stabil. Macam sekarang kalau anda tengah tonton live FB dekat grup Ezelin, kadang-kadang anda akan lihat gambar saya musmus, -mus, laju, cantik. Kadang-kadang macam ni sangkut-sangkut-sangkut-sangkut-sangkut. Sebab apa? Sebab kadang-kadang link ke FB kadang-kadang dia tak stabil dan of course dia tak automatik boleh link. You kena tukar dekat setting dekat Zoom, you kena tukar setting dekat FB baru boleh link. Okey? Dan satulah masalah Zoom ni pula. Kalau you tak beli pro version dia, paling kuat dia boleh live 40 minit sahaja. You kena beli provision. Provision paling murah pun $15 sebulan. Aku tahu sebab aku pakai yang tu. Kalau nak pakai PIDA punya $199 setahun. $199 tu berikut dalam dekat $700, dalam $500, $600 lebih macam tu lah. Setahun, eh, $700 lebih, sorry. $700 lebih setahun. Okay. Itu kalau 300 orang punya, kemuatan. Okay. Tapi kalau you sekadar nak buat live kejap, you tahu. I tahu, I buat live 10 minit je. Then you boleh pakai Zoom, tak ada masalah ini features kuranglah. Tapi Zoom paling mudah nak mengumpul ramai-ramai. Contoh kau Mandana, kalau kau tak nak guna Messenger Room, engkau nak buat live dengan orang lain, boleh gunakan Zoom tak ada masalah. Sebab so, Zoom ni dia banyak benda lah kita boleh buat. Kita biasa kan? Alright. And then lawan kepada Zoom kita ada Google Meet. Google Meet ni macam Zoom. Dan Google Meet juga seperti mana StreamYard, dia adalah web based uh, software. Dia adalah web based software. Zoom adalah software yang kena install Google Meet adalah datang daripada website Okay, daripada website Google Meet Jadi dia alternatif terbaik bagi Zoom lah Dan of course satu kelebihan Google Meet ni tak ada had masa Walaupun tak ada beli provision, walaupun you tak bayar-bayar apa-apa Dia tak ada had masa dan tak ada had peserta You boleh sumbat berapa ramai pun dalam Google Meet tak ada masalah Okay Satu bestnya uh, Google Meet ni You boleh guna OBS bang you boleh guna OBS untuk dipancarkan jadi camera you dekat sini. Ah, you boleh guna OBS atau StreamYard di mana source kamera ini dia akan detect OBS ataupun StreamYard. Memang cun gila. So that sambil-sambil you buat Google Meet ni, seolah-olah macam you live dengan OBS. Boleh buat macam tu. Saya pernah try, memang best. Tapi itulah dia. Dia kurang mesra pengguna banding dengan Zoom. Kecuali kalau you dah biasa lah. Biasalah. Kalau you tak biasa guna Google Meet, you akan dapati memang dia agak troublesome sikit. Memang agak annoying sebab dia agak kurang kurang mesra pengguna dan sebagainya. Button-button yang biasa you capai dekat Zoom dengan sekali klik, you kena korek banyak sikit kalau dekat Google Meet. Dan of course Google Meet ini minta maaf, minta ampun, paling tak stabil. Ha, jujur cakap. Dia paling tak stabil kalau Google Meet ni masalahnya. Cikgu-cikgu guna Google Meet sebab apa? Sebab dia free. Dia tak payah bayar dan dia boleh lama. Tu je. Melainkan kalau tiba-tiba pula kerajaan Malaysia nak tanggung Zoom uh, untuk digunakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan sebagainya, then tak ada masalah guna Zoom. Tapi kalau tak, orang cikgu-cikgu biasanya juga suka guna Google Meet sebab apa? Sebab dia percuma. Cuma dia dia sangat-sangat tidak stabil. Okay? Baik. So, apakah alternatif lain? Kita ada messenger room. Madana guna messenger room hari itu dengan Aida. And kemudian hari itu hikmah dengan si apa Nafari ni guna Google messenger room juga. So messenger room ni satu kelebihan dia, dia paling stabil. Dia sangat-sangat stabil. Google Meet makan data kuat ke tak? Ya. Sebab tu dia tak stabil. Sebab dia kuat makan data. Ha, tu kisah dia. Dia kuat makan data. <tuh> uh, antara Zoom dengan Google Meet, kalau tak banyak kesalahan saya, Zoom makan data kurang berbanding dengan Google Meet. Uh, sebab Zoom ni dia software. Google Meet ni web-based. Web-based ni dia melibatkan cookie. Cookie ni makan berdata. Dia akan menyebabkan banyak peralihan data berlaku. Jadi kuki ni kadang-kadang Marah agak aku buat kuki masalahnya Tapi tak apalah belakang cerita Baik So messenger room Messenger room ini adalah features terbaru yang Facebook keluarkan Paling stabil Memang lah stabil Facebook punya Of course bagi dia punya software stabil betul tak So boleh membuatkan berpuluh orang live serentak Okay berpuluh orang boleh live serentak tak masalah Tapi masalahnya messenger room ini paling kurang features No green screen Tak ada green screen eh messenger room No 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 tak ada tak ada tak ada Okay And then ada option untuk live real time ataupun you nak buat live itu semata-mata untuk you tak payah buat live dulu nak record dulu ke boleh tak ada masalah bila you open untuk live broadcast baru dia akan bagi broadcast kalau you tak open untuk live broadcast dia akan stay dekat situ dia akan record macam tu je dia macam zoom lebih kurang baik tetapi kalau you nak live dan you tak ada jemputan kan you nak live seorang-seorang tak payah guna messenger room. Better you terus dia guna live creator tadi tu. You tekan dia click live dekat you punya status bar, kan? Terus you buat live dari situ je. Tak payah guna messenger room. Melainkan kalau you ada tetamu yang you nak jemput, you nak bercakap dengan orang dan sebagainya, okay? Right. So, ah ini yang saya nak ajar anda tadi tentang macam mana saya menukarkan handphone saya menjadi webcam. Baik. Saya menggunakan satu software yang dinamakan Iriun Webcam. Aku tak tahu sebutan betul ke tak, aku sebut dengan bahasa baku. Iriun Webcam. Oh, Iriun tu. No. Alright. Apa kelebihan dia? Satunya you jimat. You tak payah beli webcam mahal. -mahal. You tak payah beli Logitech uh, sampai dekat 600 ringgit 700 ringgit, tak payah. You tak payah nak beli macam camcorder yang mahal DSLR saver untuk jadi webcam you, tak payah. Even you tak payah gunakan GoPro jadi webcam pun tak payah. Sebab you dah ada you punya handphone. Handphone kita ni gambar memang dah cantik dah. Kita sebut tadi kan. Gambar memang cantik-cantik belaka. Jadi sayang kalau tak guna. Jadi orang kata apa? Kita gunakan handphone kita sebagai webcam. Dan dia boleh set up menggunakan wifi ataupun USB debugging. Antara kedua ini of course menggunakan USB debugging lebih stabil. Okay. Berbanding dengan guna wifi. Tapi kelebihan kalau kita set up e-webcam ni guna wifi kita boleh let go gerakkan kita punya kamera itu ke mana sahaja suka hati mak bapak kita tak ada masalah demonstrasi mudah okey ini mungkin you tak dengar suara saya eh ini saya angkat kamera saya okey ni kamera saya ni saya boleh angkat oi oh, takut nah, lupa pula okey kita jalan-jalan keluar jap tua di rumah ah, lepak pula tu pula Okey, ini kelebihan kalau kita set up kita punya Irion webcam ini menggunakan Wi-Fi. Boleh bawa ke mana sahaja dia takkan putus connection insya-Allah. Dan juga dia sebenarnya sangat-sangat stabil, terutamanya kalau kita pakai USB debugging. USB debugging ni apa? Akan datang aku cerita, penat aku cerita. Dan yang paling penting, Irion webcam ini adalah percuma. Macam mana nak set up? You kena download Irion punya software, satu dekat you punya handphone, satu lagi dekat Oh sebutannya Irion eh. Ya. Ha, ah lantaklah. Aku suka segi Irion dia. Kan? Melayu sikit bunyi dia. Right. You kena download Irion ini, Irion ini, satu dekat handphone you, satu lagi dekat laptop. You just type saja Irion webcam dekat Google Play ataupun App Store dan you boleh type Irion webcam dekat you punya uh, Google dan bila you dah download dua-dua dia bila you buka kedua-duanya dia akan automatically connect menggunakan wifi dengan syarat laptop you dan juga you punya handphone disambungkan menerusi wifi yang sama soalan kalau lah handphone saya itu sendiri merupakan wifi sebab saya ni menggunakan wifi handphone saya sebagai hotspot rumah saya ter wifi boleh ke saya connect menggunakan webcam waktu uh, connect handphone saya kepada laptop menggunakan wifi tersebut jawapannya boleh tak ada masalah Sebab you Point telefon itu Merupakan punca wifi Laptop ini Ambil wifi Daripada handphone you Tetap berada Dalam satu gelombang Jadi Kedua-duanya Boleh pakai Tak ada masalah InsyaAllah Yang penting Dia adalah Percuma Okay Free of charge Don't worry You tak payah bayar apa-apa Satu sen pun tak bayar Bye Tuan-tuan dan perempuan sekalian Inilah pengakhiran Saya punya live Kalau ada soalan Boleh tanya soalan kejap lagi InsyaAllah Pasal live FB ni Satu je lah semua orang takut nak buat. Semua orang segan. Semua orang sisau dan sebagainya. Semua orang takut gagal. Kalau saya cakap terus terang, kalau anda buat, kan? kalau anda buat satu benda, kalau anda left sekarang, kalau anda buat forever, kalau anda buat apa saja kehidupan ni, kalau you bermula, mungkin you berjaya, mungkin you gagal. Betul tak? Kita takkan boleh kata you confirm berjaya. Tetapi kalau you langsung tidak bermula, kalau you langsung tak buat, confirm you gagal. Okay? Jadi itulah saja perkongsian kita pada hari ini insyaAllah. Saya serahkan kembali kepada Mama Betty kita. Dan kalau ada apa-apa soalan, bolehlah tanyakan kepada kami insyaAllah. Silakan. <coughs> Dan tolong unmute. Wahai aku punya MC. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih kepada Papa Berry di atas penerangan yang Masya Allah. Begitu teknikal ya? Ha, Di akhir-akhir tu, aa, teknikal sungguh. <sk> <hairy> kan? Ha, jadi, aa, benda yang akhir-akhir yang, yang, ah, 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 ah tu, kan? Empat pahat akhir, mungkin dalam aa, apa, dua-tiga slide terakhir tu memang teknikal yang mana kita hadap sekiranya kita dah buat. Ha, kan? Ha, baru kita tahu bila dah nak buat tu, baru kita tengok macam mana apa kekurangan kita kan? So, maksudnya kita kena mula dulu, kan? Mula dulu dengan benda yang simple, simple dengan apa yang kita ada cukup ada dengan laptop, apa handphone dulu ke laptop ke kan atau apa-apa yang kita ada kita mula dulu walaupun dengan konten-konten yang biasa-biasa konten-konten yang bersifat uh, contoh peribadi, contoh personal contohnya kegemaran, keminatan kan hobi masa lapang kita tu, ha, kita mulakan dengan itu barulah kita uh, pergi ke tajuk-tajuk yang lebih serius, uh, tajuk-tajuk yang lebih uh, luas lagi kan ha. So, uh, kita buka apa-apa uh, sebarang pertanyaan atau persoalan, kemuskilan bolehlah dituliskan uh, dekat ruang chat tu. Sementara tu, saya nak cerita sikit lah ke pengalaman saya. Uh, pengalaman saya buat live uh, tak banyak kan. Ha, baru secara konsistennya bersama Papa Berry lah dalam uh, segmen uh, apa GEP, ha, presentation marketing Time Forever living setiap uh, hari Ahad uh, selepas Zoho kan. Ha. So uh, itulah kita sebenarnya kan uh, Kita uh, macam saya cakap pada awal tadi kan um, Kita uh, practice perfect tau sebenarnya Dalam sudut kita nak buat live Nak brandingkan diri kita kan Secara live dengan EFB Ataupun di mana-mana medium Sebabnya uh, last tour kita akan perbaiki diri kita uh, Kita tak tahu macam mana-mana mana gagap kita Tara mana kita berhadapan dengan uh, dengan uh, audience kan Tara mana ilmu kita sebagainya Uh, selagi kita tak buat. Uh, selagi kita tak betul-betul menghadap, menghadap situasi sebenar. Kadang-kadang uh, memang kita uh, kita rasa macam banyak poin kita kan ha, Tapi bila berhadapan sesuatu yang sebenar Habis poin kita tu kan ha, uh, So di kita akan belajar macam mana kita nak Kawal emosi kita sebagainya kan ha, uh, Lepas tu uh, kadang uh, kita rasa macam tak banyak point tapi bila kita berinteraksi dengan customer apa tu audience baru kita nampak wow banyak pandai betul kita bercakap kan bila kalau kita tengok balik semula apa nama dia ulangan sebagainya kan ha gitu so itulah maksudnya kita kena buat dulu kena perbaiki, perbaiki macam saya sendiri kan alhamdulillah saya kali keempat ni baru saya rasa macam puas hati betul-betul lah ha, sebab saya rasa masa presentation saya pertama kan yang pertama saya nampak macam banyak poin yang saya miss, miss out. okay, kali kedua ni aku mesti nak perbaiki lagi. ketiga ni, keempat ni, tadi keempat tu dalam dalam CBM-CBM semua masuk kan? Lagilah Gabra, uh, pengalaman saya tadi, ya Allah. Sebenarnya, ketat lutut ni, ketat lutut, ketiak, berpeluh belakang walaupun dalam bilik yang uh, Ber-aircon, sebab apa? Sekali saya nampak audience, masa, Masya Allah, seratus orang kan? Sampai Uh, ramai yang mesej saya, dalam-dalam mesej saya, tak boleh masuk, tak boleh masuk, tak boleh masuk. Macam mana ni kan? Ha, so, diorang termasa, terpaksa, masuk kat FB, diorang pun cakap, Masya Allah kat FB pun banyak orang ni. Ya Allah kan? Ha, so, masa bila kita orang lakukan macam tu, kita lagi gabra. Masya Allah, ramainya orang, orang tengok, kita rasa macam takut pula kan? Ha, jadi, tapi itulah kita, uh, apa tu memang itulah membuatkan adrenalin kita. Adrenalin maksudnya semangat berkobar-kobar, rasa macam nak nak lepaskan sehabis-habisnya kan. Ha, so, Uh, selagi kita tak berada kat situasi itu selagi tu kita uh, tak ha ya, tahu tak tak apa letakkan diri kita kepada limit uh, limit yang paling paling tinggi kita mencapai betul tak uh, selagi kita tak uh, cuba push kita diri kita lah okan okey so apa lagi eh siapa Google Meet ah uh, boleh uh, kita uh, pada soalan yang pertama uh, daripada Siti sesi terapi dah kata Google Meet ni free apa uh, untuk first time tak ada kos nak beli Oh, itu bukan soalan, soalan. soalan. Itu. pernyataan. <laughs> oh, okay. tapi kan, soalan, tapi, soalan, soalan, soalan. Uh, tapi kan rasanya hari tu macam ada dapat info Google Meet ni sampai akhir Jun hari tu je dapat free. Uh, tapi tak tahu, maksudnya tapi tak tahu lah start bila dia kata nak bayar tu, ah tak tahu. Nak cerita lah, benar-benar macam ni confirm lah tak ada free. Hmm, dia freeze kejap dia freeze kejap jelas maksudnya kan ah uh, nak nak tanya satu papa berry ha. pakai apa airyun airyun camera web camera ha. dekat, dekat telefon habis tu macam mana letak telefon tu macam mana rupanya cuma tunjuk sikit telefon tu apa biasa kau letak kat mana telefon tu kat kamera tu kamera yang yang kau tengah guna airyun webcam kau telefon yang kau angkat tadi tu ah ha? ha, ah telefon tu kau letak kat mana sekarang dia ya, pun mata aku tak... sekarang ni. Dia tengok muka aku. Aku nak tunjuk macam mana sebab masalah ni. Kita masalah kita kan. So, so <laughs> kau pakai clip ke apa? Kau pakai stand? Ah, aku pakai stand. Aku pakai stand. Aa, aku, aku, pakai takut. aku pakai tripod. Uh, kejap aku tunjuk macam mana tripod aku sekejap ya anak-anak. Uh, kejap. Mesti kau. Eh, eh terpadam pula aku ni. Patutlah. Tengok bila aku terpadam ni. aku uh, Terkeluar idea aku. Kejap ya, eh. Ya. buka. Kejap. Tengok kesian kucing tu, nampak kucing tu? Gerak-gerak ekornya, aku dah lapar-lapar pusing Ah okey Ni okey ni aku punya ni, aku gunakan, ha. aku suka guna ni Sebab ini okay, ialah okay. bertindak sebagai tripod dan juga monopod dalam satu Haa uh, faham eh, faham faham, okey okey Haa so basicallynya Kelebihan guna Irio e ni, Irio e Note 7 ni kan sebab itulah sebab dia Dia jimat kos lah, kau tak payah nak beli kamera mahal, -mahal ke apa-apa ke kan dan tengok, dan kalau kau guna kamera contohnya macam Samsung punya phone Sebagai uh, webcam, hu dia punya syarap Hu lain hmm. macam betul, menangis aku oh. rasa uh. And okay, then, okay. tapi depends lah, dia came pada handphone Kalau handphone tu jenis yang pixel pecah, gambar tak lawa jugalah Tapi kalau handphone oh. tu yang biasa handphone baru-baru, takde masalah Dan dia tak makan you punya bateri, dia tak akan makan you punya RAM Ha hmm. nah, okay, tu je, okay, okay. yang best Cikgu Ain kata okay. Google okay. Meet masih okay. macam biasa sampai sekarang boleh guna apa kaus dan no limit mm. time betul. Cumanya itulah sampai bila Wallahualam alam bisawab. Itulah kisahnya sisanya. Okay. Tapi cikgu-cikgu suka Google Meet. Mm -hmm. So ada okay. lagi ke? Uh, tadi sebenarnya pada awal-awal lagi awal-awal tadi awal-awal uh, perbincangan, -awal uh, Kak Ros, Kak Ros Nani, uh, dia kata uh, dia ni memang cikgu masak semanya. Cikgu masak-masak mm. sebelum PKP ni memang cikgu masak-masak. So boleh tak Papa Berry cerita macam mana Kak Rosnani nak uh, buat live ni dan nak relate pula dengan forever. Ha, so dan kita minta ada siapa-siapa yang sudi nak uh, nak apa nak kenyam uh, Papa Berry ni nasihat ataupun bagi kaunselor lah macam mana nak uh, brandkan uh, keminatan tu dengan live. Uh, macam mana yang Papa Berry buat pada idea hari tu. Kalau boleh. kalau nak, nak nak apa Papa Berry boleh apa, boleh Bawa boleh. Ustaz, sekarang ni uh, kita buka aje. Ha ya. Yeah? Okay, Mas ada soalan. ada. Uh, apa, unmute, unmute, je, unmute, je. Unmute je diri. Lepas tu boleh terus uh, cakap. Okey, uh, okay. Mas Rizal ada soalan. Minatkan, tapi, Ros, Liza... tak, apa. Mas, aku akan kemat dengan kau kejagi. Aku nak kau unmute lagi eh. Uh, bila aku suruh kau unmute, kau cakap dengan aku. Okay, macam Kak Ros dia nak basak-masak. Naik dengan forever macam mana? Okay. So, secara asasnya Kak Ros dia cikgu masak. Macam mana kait dengan forever living? Nombor satunya lah. Dua. Ada dua benda. Nombor satunya, Kak Ros ada tak dalam masak-masak tersebut Yang boleh menggunakan produk-produk Forever sebagai bahan Contohnya nak buat benda-benda bermadu ke Kan, guna madu forever Kan, hmm. kalau Kak Ros nak Kak buat Ros contoh Kak Ros ni kuih, kuih, kuih raya. Kak Ros ni Kuih raya. Gunakan madu Kak Ros. Madu itu sebagai ganti gula. Sangat-sangat marvelous. Walah. Senang sangat Kak Ros. Demi Allah cakap. Gunakan madu itu sebagai ganti Kak Ros punya tu. Dan let's say kalau Kak Ros nak jadikan macam ada manis sirap. Gunakan nektar ataupun gunakan pemesti. Siapa ada tengok saya buat live. Saya masak stick dulu. Dulu saya ada masak stick. Siapa ada tengok? Kan? Ramai, Kan? Stick, eh. Steak tu sedap tau. Nak tahu tak? Biasa Pada orang putih alo masak steak pakai wine. Betul. Aku tukar daripada wine aku tukar guna aloe berry nectar. Sebab composition dia sama, dia adalah berry. Memang menjadi. Bapa ramai orang WhatsApp aku lepas tu, Whatsapp saya lepas tu tanya, "Eh, boleh guna nectar untuk masak steak?" Boleh. Seriously boleh. Ah, ha. memang itu caranya. Maknanya sekarang ni Kak Ros boleh fikir macam mana Kak Ros nak assimilatekan, nak gabungkan produk Forever kepada masakan-masakan Kak Ros. Ah, ha. ataupun mungkin Kak Ros boleh kata memasak ini penat, memang banyak sangat makan tenaga, betul tak? Terutamanya kalau kita masak untuk keluarga yang ramai. Jadi Kak Ros amalkan bipolar untuk memastikan Kak Ros terasa segar dan juga sihat. Ah, ha. nampak tak? Okey. Betul ni okay. kan Rosnani ni juga dia ha. apa tu a uh, ni ha buat neseri dia ada patan tanaman pokok so boleh guna apa alo apa alo MPD betul tak Betul ah ha. ha. kalau rasa-rasa ha. pokok tahu dia siram siram orang kat sebelah pokok tu pun boleh tak masalah kan <laughs> yang mana ni Ha okey boleh boleh bacakan boleh bacakan yang tadi a uh, uh, apa Khairun Nisar kata saya seorang librarian dan pelukis uh, macam mana so macam okay. mana Sebelum Maka kita jawab Karunisak punya Sebelum kita jawab Karunisak punya soalan, saya nak Mas. Mas, kau ambil ya Mas. Aku nak cakap dengan kau jap. Ha ha Mas. Ha ha. Mas <laughs> dah Oh semua kena tap Dia kena check out. Ha ha lantak Mas. Oh. Kak Mas, Kak Mas Liza Hamim, mana? Oh Mas, engkau tanya soalan aku kat aku cepatlah. Ambil je Ada lah, dia dah ambil tu. Ah ha, cakap cepat, clear clear. Kak Mas. Kak Mas. Ha ha tak tahu, tak tahu. <laughs> <laughs> <siris> Ni tu terkesima ke apa? Tak dengar, tak dengar. Serius tak dengar. Mana, Mas? Tak dengar tak? Dengar. Uh. Tak dengar, tak dengar. I mute tak? Tak, dia dah unmute ah, tapi tak, tak dengar. Nah, tak, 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 tak. Aku masuk mikrofon dia tadi tak. Detect. Mas, kalau kau pakai mikrofon dekat uh. handphone kau, cabut mikrofon kau tu. Tak pakai apa pun. Okey, tak apalah. Kalau macam tu kita jawablah soalan Mas. Aku um, nak tak kau... pakai apa? <laughs> Itu lain tu. Aku tak cakap, aku tak cakap. Okey. Alright. Um Allah <tut> Subhanahu Wa Ta'ala Muhammad. Uh, tak apa kau try lah kalau kau cakap aku cakap lepas ni. Tapi aku nak tanya kau Mas. Untuk beginner yang sesuai live topik apa? Soalan aku ialah apa yang kau minat atau apa yang kau pakar? Boleh tak try dekat ruangan chat? Apa minat kau ataupun apa kepakaran kau? Yang aku tahu kau kerja di BKL aku tahu ha? BKL? Eh dengar tak? Ah ha, dengar pun Alhamdulillah Baca-baca sikit Mas kerja UDKL kerja di BKL Bila masa mas kerja di BKL? BKL. di BKL. BKL eh Dunia. Okay mas silakan Apa kepakaran kau ataupun apa minat kau? Nak cakap kepakaran tak ada lagi Rasanya tak ada lagi benda yang pakar uh, Setakat ni yang uh, Bercakap memang suka bercakap Sebab kerja pun memang kena bercakap Dengan orang, bercakap dengan parent Bercakap dengan student, memang itulah Kepakarannya memang cakap Nak convincekan seseorang tu Tapi uh, Daripada untuk uh, Business ni macam tak berapa Yakin lagi nak bercerita Dekat orang ramai nak cerita pasal apa yang dekat forever ke pasal produk tu tapi dah pernah start buat lah sebenarnya ha, cuma nak cari tajuk tu, oh, dia rasa lah macam stuck uh, ha, saya kali nak cari tajuk so, apa minat kau what is your what is your kata apa what is your uh, interest apakah keminatan kau sebenarnya kau ikutkan kurang kalau kau tahu yang kau akan cakap benda ni kau akan cakap non stop apa dia kau kena ingat benda kau kena tahu benda tu kau bila bersatu benda ni kalau kau bercakap memang tak akan berhenti sampai orang terpasung kat emas dah lah kat emas tolong kat emas kau dah faham dah kat emas akan mendera apa dia kau kena cari tu dulu dan baru kau tahu apa kau nak buat nampak tak engkau kena tahu apa kepakaran kau kat situ aku boleh bagi aku boleh bagi idea kau boleh cakap berkenaan dengan pengalaman kau sebagai apa tu parent relation dan sebagainya kan kerja-kerja kau tu sebenarnya merupakan satu konten yang sangat-sangat best tetapi ada juga dia melibatkan kerahsiaan. So tak banyak benda yang boleh cakap juga kalau ikut kan. Tapi benda itu boleh gunakan sebagai pengalaman. Boleh. Ini just cadangan. Mungkin kau boleh buat buat live untuk menceritakan tentang tips-tips ataupun tentang live uh, tentang parent student whatever ni mungkin ada benda yang kau rasa orang di luar sana patut tahu sebagai contohnya bagaimana hendak deal dengan pelajar bermasalah bagaimana dengan deal dengan itu, bagaimana deal dengan ini, bagaimana deal dengan parent macam mana, macam mana kita nak nampak daripada sudut pandang seorang pensyarah, benda-benda macam tu. Sebab sometimes the thing is bila kita buat live ni, we are letting people inside our life tau. Kita membiarkan orang itu masuk dalam kehidupan kita. Kita nak orang lihat dunia ini daripada mata kita. So, itu konten kau. Dan sampai kau jumpa benda apa yang kau minat Dan kau akan fokuskan pada benda yang kau minat tu Dan insya Allah bila kau fokus benda kau minat tu Kau tak akan lari konten Kau tak akan konten Tapi untuk sekarang ini Kau boleh je buat berkenaan konten-konten kau Berkenaan dengan kerja-kerja kau kan kau boleh cerita tentang macam mana tips-tips dan sebagainya macam mana okey hari ini Kak Mas nak cerita sikit tentang bagaimana kita nak berhadapan dengan situasi rejection daripada parent sebab kadang-kadang Kak Mas dengar ada setengah pelajar ini dia ada keminatan dan satu satu perkara terutama sekarang ini semua ada daripada youtuber dan sebagainya tapi itulah kadang-kadang parents have too much expectation okay, hari ini Kak Man nak ceritakan tentang bagaimana bagi student ini nak berhadapi keadaan di mana dia minta benda lain tetapi dapat benda lain benda-benda macam tu Okay terima kasih Zairin baik uh, dan kemudiannya macam mana nak kait dengan bisnes kau of course bila kau live kau live tu kau akan cakap Kerja saya, kerja Kak Mas ni memang sangat sangat hektik Jadi Kak Mas perlukan tenaga So apa yang biasa Kak Mas amalkan, Kak Mas -amal semua amalkan Aloe Vera Gel ni sebab apa Sebab dia sangat-sangat bantu Kak Mas untuk mengekalkan kerja kesehatan Kak Mas setiap hari Kan, jadi itulah penting bila kita berada dalam dunia ini Mana kau cerita sikit je, jangan cerita banyak Jangan kau cerita Aloe Vera tu, kau cerita dalam ni ada Antraquinone lah Kau cerita dalam ni ada tu, itu dah menjual kak Kan, engkau dah cerita apa yang dia buat pada kau kau penat, kau letih, otak kau jam. Otak, kepala berasap, CPU dah rosak sebagainya. Apa kau buat? Kak Mas makan aloe vera gel dengan bipolar. Atau Kak Mas mengekal kesihatan -kak, -kak, kak Mas, Kak Mas makan royal jelly. Macam tu lakinya. Pam, Borang yang akan senasib dengan kau, cikgu-cikgu sebagainya. Eh Mas, hari tu kau cerita pasal royal jelly. Eh ok royal jelly tak? Eh ok sangat lah. Alhamdulillah. Aku segar kau tengok lah kan. Kerja aku kau faham-faham macam mana. Dah ada pula tengah pandemik ni kan. Menghadap parents semua. Oh ya ke? Ya aku ni selalu letih lah. Masuk jarum. Nampak? Betul. Idea-idea. Terima ha, kasih idea. bagi idea. Ha, tu kisah. Aku idea banyak lagi sau. Aku idea <laughs> banyak. Okay, thank you Mas. Okay, insyaAllah kalau apa-apa nanti kau pilih uh, PM aku tepi je insyaAllah. Okay, right. thank you. So, Karun, Karun Nisa minta tolong ambil sekejap Karun Nisa. Ni Karun Nisa mana ni? Aku kenal banyak sangat dengan Karun Nisa masalahnya. Hello, hello, hello. Hello. So you are a librarian. Okay, anda adalah seorang pustakawan betul? Ya yes, saya. Dan juga seorang pelukis, pelukis apa? Fine art ke apa? fine art, finance. Okay. So kalau you nak buat live you suka live berkenaan dengan lukisan, betul tak? Ya yes, saya. Alright. Simple. You live lukisan, pak letak love the bottle ke seletu. Tak kata you sebotol, settle. Hmm, okey okey. Tak payah cakap pasal aloe vera tu. Tak payah cakap okey hari ni kita cerita pasal lukisan ni aloe vera tak payah. You lukis, uh, you punya content sangat-sangat best tau Karenisa sebab you tak payah bercakap. Yep. <laughs> betul betul. You punya content paling best gila sebab you tak payah bercakap, you hanya biarkan you punya jari jemari itu melakukan percakapan bagi pihak you dan aloe vera ini just letak tepi dekat you punya drawing board sebab apa? Yeah. Sekali-sekala bila you berhenti melukis, you ambil aloe vera gel, you minum. Ya, yeah, betul betul betul. Orang akan nampak, orang akan tanya, "Eh, Mas, eh Mas lah, eh Karun, uh, Nisa, itu, kau minum apa tu kan masa kau tengah melukis tu? Macam best je. Oh, aku minum aloe vera je sebab apa kan? Kau tahulah, ah uh, nak buat lukisan ni kena kreatif dan kita kena relax, kita kena serin kan. So, aloe vera je banyak nak bantu aku untuk memastikan aku dalam keadaan yang betul-betul relax dan sebagainya. Oh, ya yeah ke? Ataupun you sebagai seorang pelukis, mungkin bukan aloe vera je. Okey, saya nak tanya pada Karun Nisa. Produk apa yang sesuai Untuk orang yang nak Menghilangkan stres Dalam forever living Cuba jawab hmm, aku Fish Produk oil and Zaitun tu Bukan Produk ya, terbaik Untuk menghilangkan stres Ialah Oh mesti Oh okay okay So you letak botol mesti ke tepi tu you minum. Bila you lukis you dah ada macam relax you minum. Orang akan tanya apa yang kau minum? Aku minum pemesti. Untuk apa pemesti? Aku nak release aku punya stress Aku so, nak stress. nak banyak idea sebagainya. People will follow. Alright. Okay. <laughs> <you so> <laughs> right. okay. Thank, thank you. Alright. Okay. Thank, you very much. You. Okay. So siapa lagi soalan? Siapa lagi soalan? Siapa lagi soalan? Okay, Hikmah kata nak buat live pasal syarikat, produk dan plan, laman best tu okey tak? Cara pemilihan bisnes, kodkan kena macam. Kalau Hikmah nak buat live pasal GEP, saya cadangkan banyakkan tengok macam mana Sifu, macam mana Yuslida, macam mana Siti Rafidah, macam mana baru-baru ni semalam pun Cikgu Ayu buat live berkenaan dengan GEP. Belajar dari mereka. Dan juga jemput untuk tengok live saya, mana yang baik daripada live saya itu ambil dan mana yang tak baik itu atau mana yang tak sesuai itu tolak tepi sikit. Ah, ha. Sebab live GEP ni jangan risau. Orang kalau kecam dia bodoh. Tu je. Sebab apa? Sebab kita cerita tentang company kita. You nak marah I cerita pasal company I. You siapa? Ha, tu kisah dia. Ha, tu kisah dia. Baik. So meaningnya biarlah yang kita live tu ada kaitan dengan benda kita minat dengan produk forever. Okay. Saya faham semua orang nak buat live untuk branding diri mereka dengan forever living juga. Tak lari di situ. Betul tak? Semua orang nak branding pasal forever living. Tapi tak sesti dia kita kena cerita pasal produk. Tak semestinya kita kena cerita pasal aloe vera gel ini apa, ini apa, ini apa. Unless kalau you nak brandingkan diri you sebagai pakar produk. Itu tak ada masalah. Tapi saya nak bagi warning. Jadi what nak pergi pakar produk, you kena berhati-hati sebab kalau you salah cakap, PW akan serang you. Okay? So the sound watch akan serang you gila-gilanya. So berhati-hati bila you cerita pasal produk, terutamanya pada public. Okay? So bila kita live, Orang kadang-kadang dia tengok benda yang subtle, benda yang nampak tepi-tepi kan. Macam Allah Viraja sebotol kat tepi tu, eh aku nampak Allah Viraja tu. Eh aku nampak. Macam kita live lah. Siti Rafidah live syung song song sang, cikgu Ayu live song song, song song Orang tengok dia punya live ke atau orang tengok cincin dan juga gelang yang berlelik dekat tangan dia orang tu. Benda-benda subtle. Nampak tak? People will look things. Benda-benda kecil yang kadang-kadang kita tak niat nak tunjuk tapi benda tu tertunjuk. Itu sebenarnya live Sebenarnya kalau ikutkan Baik Nisa kata Nisa lagi seorang ambil kau Macam minggu lepas Nisa start live buat demo Dan buat unboxing Stok ketiga hari tip So okey okay Sitip okey okay Boleh Kalau Nisa nak buat live unboxing Tak ada masalah Live unboxing adalah live yang paling simple Dia boleh start Okay hari ni kita dapat stok Buka unboxing Great <tip> Unboxing Itu standard Baiti pun selalu buat live unboxing Okay And then kemudian demo dan juga buat unboxing hari ketiga boleh tak ada masalah. Tetapi Nisa kena berhati-hati, Nisa Ismail, supaya jangan nampak sangat macam you nak menjual. You unboxing, you buat demo tapi jangan terlalu obvious macam nak menjual. Okay. You kena tahu dia punya skill untuk pastikan tak nampak macam you nak menjual. Sebenarnya you nak jual tapi tak nampak macam you nak menjual. So video unboxing itu adalah satu teknik itu. Iaitu you boleh... Uh, nampak macam nak menjual tapi sebenarnya tak menjual. Okay, peer review unboxing is one of the best. Baik. Macam mula-mula ngantuk dalam live masak bolehlah minum aloe vera gel konon iklan kejap. Betul kak, betul. Ah uh, betul. Dengan masa Allah ngantuk pula pelepek langkah periuk. Minum aloe vera gel cuah segar. Ah uh, boleh juga macam tu sebenarnya. Tapi akan benar kunah. Okay, terima kasih semua insya-Allah. <tuh> Alright. So, ada apa-apa lagi soalan ke? InsyaAllah Kalau ada apa-apa yang nak tanya lagi ke Dah pukul 11.24 Saya bajet uh, tak nak lebih ke 12 mm. Sebab aku lapor Aku nak jom bola kejap lagi England lawan Itali okay. Mm. Rasanya kalau tak ada apa-apa soalan uh, Kita apa, apa Kita boleh buat pergulungan lah kot kan ha, Pergulungan ha, bagi sepul Ke ada lagi? Nah, kita boleh serahkan kepada CBM kita yang mengaturkan Kita punya saban minggu mengaturkan program kita kan Setiap minggu uh, hari ahad ni lah kita Macam mana nak serahkan kepada CBM Izalin ataupun Saiful Saiful, Lin tak boleh hmm, bercakap pada ni oh. Ataupun uh, Kak pindah ke Nak ada kata-kata Kata-kata uh, pesanan terakhir ke Okey, Fida, Fida, Fida. Siapa suruh bagi Fida? Ha ah, sedia anti Assalamualaikum, Tania. Ha okey, pada Kak Fida kelas malam ni kalau bagi 10 bintang, Kak Fida bagi 12. Ha. Tajak. <tuk> kan? Okay. Sangat-sangat Kalau 50 bintang Dia suruh bagi Kak Fida bagi 100 Sebab banyak sangat ilmu Yang Papa Berry bagi Dia sangat bermanfaat Untuk Kak Fida Dan korang semua Okay Bila dah belajar Kena bertindak Dah belajar kan Banyak perkara Kena bertindak Kenapa Kalau dah belajar Tak buat Okay pertama Sia-sia ilmu yang dapat tu Yang kedua Tengah fresh kan Sekarang ni kan Tengah fresh kan Ilmu tu tengah banyak kan So kalau terus buat kau korang Mesti awesome punya tak boleh, tak payah nak tangguh-tangguh lagi. Ah, ha, especially kalau yang tak pernah buat live, Kak Fida nak bagi tahu ni pengalaman Kak Fida buat live. Nanti Kak Fida macam aa, perangai Kak Fida adalah memang belasah aje. <laughs> betul tak betul, jadi tak jadi belakang kira. Okay, Kak Fida kalau buat live, konten ah memang babalah yang bagi sebab mm, Kak Fida memang ada Uh, kemahiran atau kelebihan bercakap banyak macam Papa Berry cakap tadi kenal dulu apa yang awak suka cakap sehingga orang lain tak boleh nak putuskan cakap awak tadi. Ha, awak suka bercerita tentang apa? Betul lah tu. So Kak Fida memang suka cakap banyak. Konten sebabnya uh, memang Baba yang kasih lah. Dia cakap, ibu kita cuba try konten santai-santai, makan-makan dan kita selitkan. Dalam makan banyak, kenapa kena uh, detox? Kenapa kena makan produk? Kenapa kena uh, keluarkan balik yang kotor? Setelah yang kotor tu kita makan-makan banyak tu, kita kena bersihkan balik. Okay? Uh, then dalam masa yang sama Kak Fida selitkan sekali ilmu produk, buat demo. Okay, viewer dia Kak Fida tak sangka sampai 3K, 3.5K, 4K. Okay, dan mereka kat luar sana memang ketandusan ilmu tentang demo produk. Okay, awak kena bersyukur sebab awak duduk kat tim CBM Siti Rafida yang memang ratu demo. Jadinya kat luar sana, diorang memang suka nak tahu macam mana produk bertindak. Especially forever business owner yang baru. Dia orang tak pandai demo produk, dia orang tak tak pandai langsung nak buat demo, dia orang tak ada tools nak buat demo. Yang dia tahu dia diajak oleh a uh, upline dia GP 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 GP. Kita je orang, tajuk orang, tajuk orang. Ini kebanyakannya. Okey, kenapa kena uh, seiring? Kenapa kena seiring GP dan demo? Sebab once bila kita dah cerita pasal demo dengan Uh, customer kita ataupun rakan kongsi kita dia sangat percaya dengan produk dia jatuh cinta dengan semua produk dan dia akan guna dengan semua produk tu sampai bila-bila senang sangat til jannah dia akan pakai produk tu sebab dia yakin dengan produk tu sebab dia dah nampak depan kepala mata dia inilah demo dia ah uh, jadi pada Kak Fida demo produk ni sangat sangat membantu untuk konten atau view, viewer tu meningkat sehingga ada yang share, share, satu hari sampai 500 share. Ada yang hari tu Kak Fida tengok sampai uh, dua, baru 30 minit dah 286 share. Ah uh, so yang apa yang baba buat selain pada konten tu eh, selain pada dia bagi konten uh, okey Aa, dan Kak Fida bercakap eh? Dia kurang sikit bercakap tapi dia bagi konten eh? Lepas tu dia Ambil handphone dia, dia akan share pada Semua grup Okay kalau kat handphone kita kan kita ada uh, Banyak grup kan, kalau sebelum ni Grup kita uh, nak friend dengan ramai Grup tu tak banyak, kita friend dulu dengan grup tu. Kita join grup tu. Grup Pontian ke, grup Kulai ke, grup Gelang Patah ke, grup Seremban ke, grup Kuala Lumpur ke, grup Mak Janda ke, grup grup apa ni, apa ni, motor ke, grup kereta ke, grup janda tak laku ke, grup masak hari ni tak jadi ke, okay, semua berlaku. Kita join semua. Sebab bila kita join tu, kita senang nak share. Ah, kan? kalau contoh kita cerita pasal pomesting kan dia bagus untuk dalam wanita. Grup mak janda tu paling suka. Grup mak janda, grup mak-mak-mak yang beranak empat, grup masak tak jadi kan. Ah, semua-semua tu paling suka. Dan Kak Fida banyak dapat prospek musim pandemik ni adalah daripada live. Serius. Banyak sangat dan Muhammad yang tanya tadi adalah salah seorang yang tengok live Kak Fida. Mereka PM eh Kak Kak Fida, Messenger ada Messenger. Jadi uh, bila dia Messenger, terus kita linkkan dengan uh, WhatsApp kita. Maksudnya dia dah Messenger dengan kita, okey, kita WhatsApp lah dek. Ah uh, ni nombor telefon akak. Ah uh, nombor telefon awak apa? Ah uh, jadi dia lebih mesra kat situ. Ah uh, kat Messenger ni macam tak mesra rakyat sangat kan? Tapi sebenarnya Messenger ni paling penting untuk inbox dan PM daripada Facebook. Ah uh, jadi kena ada Messenger lah. Jangan tak ada. Benda tu kena download lah kat handphone kan? Aa, siapa yang tak ada tu aa, Dan Kak Fida memang kata Papa Berry lah aa, Kalau dapat seminggu sekali buat pun dah cantik Kak Fida akan buat Dua hari sekali selepas asa Kenapa selepas asa Itu je lah waktu yang Kak Fida betul-betul free aa, Dan Kak Fida rasa Audience ramai nak tengok Waktu itu, Kak Fida cuba buat malam eh macam waktu lepas isyak sangat panjang okey tapi kat vidya cubalah ada sekali kat vidya cuba tu naik juga viewer lebih kurang dalam uh, 820 orang yang tengok okey mula-mula yang tengok live tu hanya dalam 20 orang 23 orang a uh, mula 3 orang lepas tu naik 9 orang 9 orang naik 12 orang sekarang dah 23 25 dan tak mustahil mungkin dia akan naik kepada 35, 50 So jangan risau tau benda ni kena buat konsisten Jangan risau kalau tak ada orang tengok kau tu terpaksa cakap sendiri Yang penting engagement kau dengan Facebook tu meningkat, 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 meningkat Dan bestnya kat Facebook ni Once bila orang type saja macam kita nak cari uh, kedai Kedai kan, kedai kat Facebook, uh, kedai apa-apalah kita akan type Type kan, kita nak cari situ kan, kita akan type kedai tu Lepas tu jumpa terus kat atas ni kan, search kan So kalau kita type saja aloe vera yang bestnya kata baba nam, i, nama ibu naik sebab ibu selalu buat demo. Ah, so maksudnya kat situ engagement kita kita dah tahu dah engagement kita macam mana. Dan baru tadi uh, abang Kaish bagi tahu sebenarnya ibu kalau ibu nak tahu uh, Facebook dengan YouTube sekarang ranking dia sama. Okay, dan Facebook uh, ranking dia akan menang lah, memang akan menang lah selalu Sebab Facebook ni dah lama, Okay, YouTube ni orang ada pilihan. Dia nak tengok ibu kat Facebook atau YouTube dan dia boleh link dua-dua. Ah, so maksudnya kat sini jangan risau kalau buat live kat Facebook, uh, lepas tu kita boleh boleh buat ataupun kalau dah buat live, ada satu handphone buatkan video. Ah, sebab uh, Kak Fida kalau dah buat live kat handphone kat Fida ni, kat Fida memang tak pernah buat live kat laptop eh. Hari ni baru belajar macam mana buat live kat laptop. Memang uh, bodoh-dodoh lah kan. Bila Papa Berry cakap kat laptop ni nanti lagi cantik. Betul juga bila dah dah kita dah dah cantikkan buat macam bilik studio macam tu kan. Dia lagi meletup lah kan. Ha. Tapi se sementara uh, tak ada apa yang ada aku belasah je itu pun menjadi eh. Dan Kak Fida boleh taja VIP yang turun selepuk RM1,729 dan join Ali RM90 tu. Dengan Facebook live. Closing kat situ. dan Kak Fida banyak taja FBO baru. Closing kat Facebook, Facebook orang yang Kak Fida tak kenal jadi memang seronok lah sebenarnya live kat Facebook ni Kalau korang rasa korang dah blur Tak jumpa mana prospek nak korek lagi Kat info pun dah kata dah tak ada kawan dah kat info kat bidang dah habis Okay, buat live Buat live je, belas aje. macam Baba dia memang brandingkan diri dia tukang masak Tapi dalam masa yang sama kau nampak tak live dia macam riak macam tu kan Dia jadi dia bawa Audi Jadi dia tunjuk dia punya apa Dia punya uh, ni dia kadang-kadang pun dia macam poyo juga kan cincin-cincin dia pun dia nak tunjuk ah ha, kan Aa, lepas tu dia jaga anak, Dukung anak tu. Lepas tu dia duduk kat kerusi, kat depan tu kat ruang tamu yang dah ada wine coating apa semua tu kat situ. Dia buat TikTok, dia buat konten sampai beribu viewer, sampai like ke pun ramai. Bodoh-bodoh je. Tapi sebenarnya itulah cara dia brandingkan diri dia. Sebab dia kenal kat mana kelebihan yang dia ada. Macam Papa Berry cakap tadi. So Kak Vida nasihatkan, dah belajar hari ni banyak dengan Papa Berry, terus bertindak sebab korang tengah fresh. Esok juga korang try buat. Korang fikir kat mana kekuatan korang, korang belah saja dia try buat lepas tu korang cakap tak payah nak kalut sangat bila dah buat live tu takut-takut ke apa hilangkan rasa ketakutan korang cakap je cakap je cakap je cakap je dan korang kena ada body language yang buat orang jatuh cinta dan dia suka nak tengok contoh macam Kak Vida, Kak Vida memang suka ketawa sebab dia bila ketawa dia akan nampak lesung pipit aku jadi aku rasa lesung pipit aku ni boleh menarik minat orang selain daripada tunjuk tangan-tunjuk tangan, tunjuk tangan tengok macam ni tengok orang tengok gelang orang tengok cincin macam tu kan <laughs> Dia secara tak langsung Ah, So maksudnya kat sini Ini yang buat orang jatuh cinta dengan kita Dia bukan sebab kita nak menjual sangat tau Memang pun kita dalam kurungan nak jual Kalau boleh nak dapat prospek Kalau boleh nak dapat fighter kan Kalau nak orang customer yang beli produk kita Tapi sebenarnya buat orang jatuh cinta dengan kita Apa pun kita jual dia akan beli Wah Ima tak lembung kau kata krim pun dia akan beli Ah, So besok buat Ah, Itu je Kak Bidah nak cakap Ha ha ha. Okey, alhamdulillah. Eh, sekejap ya. Yeah. Okey, alhamdulillah terima kasih Kak atas pesanan yang sangat-sangat best tadi tu. Okey, just pesanan akhir saya kan. Adik pendapat saya lah. memang kita kena buat live. Eh, subhanallah. Sekejap ya. Yeah. Okey, buat live. Sebab apa tak memang di luar sana tu sebenarnya sedang mencari mencari mentor betul tak? Ah, macam uh, sifu-sifu cakaplah kita kena jadi fighter tu. Kita kena tunjuk yang kita fighter. So macam mana orang kat luar sana nak cari mentor? Dia mesti nak tengok cerita ni pandai bimbing orang, pandai cakap, pandai bagi panduan, pandai ada determination dah, determination. Lepas tu pandai bagi pendapat, pandai bagi tips kan? semua tu. So orang di luar sana memang mencari mentor. So bila kita buat live, kita buat apa-apa sebarang apa tu activity di Sosmed, dia membuatkan orang trust. Ah uh, kita nak membina trust, build trust dengan uh, kita punya uh, audience kan supaya mereka ikut kita join business forever. Itulah niat kita. Dan yang paling penting uh, kita buatlah kerana Allah Taala sebabnya kita sampaikan semua tu benda-benda baik-baik kan. Segala tips ke panduan ke yang kita share kan tentang apa-apalah uh, yang kita share dekat live tu sebenarnya kita harapkan memang itu juga menjadikan saham kita juga kan sebab semua tu lah berupa manfaat dan kita buatkan dengan Allah insyaAllah nanti Allah akan datangkan rezeki orang-orang yang baik uh, hasil daripada kata-kata baik kita tu ya Okey, itu sajalah uh, kesimpulan sibul, saya Sebul, okay. oh nak Sebul nak cakap eh, cakaplah, cakap cakap, ha, sila, cakap sila sila Malu lah dekat kan, tahu ha, tuan, tuan rumah <laughs> okay. Alham, alhamdulillah, Alhamdulillah selesai kelas pada malam ini Maaf lah saya ingat dengan tu sikit penat Hari-hari kerja kan, hari kerja Uh, macam macam tu. Jadi a uh, lah kepada Papa Papa Berry eh. Ya. kita dapat satu penyampaian penjelasan yang cukup uh, lengkap tentang uh, a cara-cara untuk kita cuma kita planning kita buat live di Facebook. Jadi a uh, satu perkara lah yang saya nak tarik perhatian kat sini adalah kita jemputlah kita invite kita untuk kita, kita punya online lagi kita punya team-team Uh, kerana kelas-kelas yang kita buat ni sebenarnya ada sebab kenapa kita buat kelas tajuk-tajuk yang sebenarnya rupa uh, Instagram online, TikTok online, lepas tu ni Instagram dengan Facebook online kerana leader-leader kita ini concern dengan you all semua kena kena, kena dicakapkan kita punya downline dia orang semua stuck, saya faham. Mereka semua apa cukup stuck. Mereka di ha, zaman pandemik ni, mereka di, ada yang PKP, ada yang PKPD, ada yang dikawat, ada yang tak dikawat. Nak bergerak pun susah, nak bergerak kena pakai surat, nak rentas tak boleh. Jadi ni yang time dia untuk dia orang dapatkan betul-betul ilmu. Untuk ilmu ni tidak diminta sebarang bayar, bayaran pun oleh pihak kami. Right? Leader, leader ni tak tak minta, tak ada papa, bank call. Paul kan aku buat live, satu jam, tiga setengah Tak ada, dia tak ada. Dia tak ada macam call kat bulan ni, tak ada. Yang ni kita buat ni kita nak bagi tu Bagi, bagi, bagi semua Even CBM City Grafik dah Level 2 Dah dapat Ampai 300 ribu lepas pun Masuk dekat dalam ni Tak tahu dia apa yang dia tak cukup Kalau yang tak cukup adalah ilmu Duit dia tak ada masalah Dia tak cukup ilmu Dia boleh upah sesiapa so, sahaja. dia kan Duit yang dia ada sekarang ni Boleh upah pada mana orang Untuk buat Apa yang dia nak buat sekarang Tapi dia nak ilmu Dia nak apa ni Sebab apa Dia Ya, ilmu tu penting kan. Pada tentatif ni kita kena guna kesempatan yang ada. Jadi kita macam mana saya cakap, kita mampu untuk bergerak lagi maju ke hadapan. Kerana kajian telah menunjukkan daripada tahun uh, startnya pandemik COVID-19, Startnya PKPD, PKP semua, kajian menunjukkan bahawa orang yang tiada, yang tiada pekerjaan dia menghadap empun selama 16 jam. Okay, orang yang dekat luar sana yang tibuk mencari pekerjaan yang yang, yang, yang yang ada buang kerja dia menghadap handphone dia 16 jam satu hari Jadi you all ambil kesempatan-kesempatan yang kena kelas telah dibuat ni Ilmu-ilmu ni macam nak kecap dia orang yang kat luar sana Kita tak tahu yang kat luar sana mungkin dia lagi hebat daripada kita Cuma dia tak jumpa kita lagi Dia tak jumpa Kak Pidah, dia tak jumpa Abeno, dia tak jumpa Kak Ayah, dia tak jumpa lagi siapa ni Rafi tak jumpa lagi Nisa sebab dia tak nampak Padahal dia tercari-cari insan-insan yang hebat-hebat ni jadi kita gunakan peluang-peluang yang ada ni, kita tarik kita punya online semua, kita punya team, kita <coughs> ajak join eh, kita ajak join ilmu-ilmu macam ni. Kita ada peluang direct nak bertanya. Direct nak bertanya macam mana, apa-apa yang kita dah buat, apa-apa yang salah salah kita kita dapat. Ah ha, lagi satu bab kata kat pindah tu cukup saya suka tu. Saya suka cakap, dia dapat ilmu ni esok terus buat. Kerana apa? Kita kata, oh terbakar, terbakar, terbakar. Malam ni kita terbakar. Esok pagi kita bangun, kita dah sejuk. Dah tak ada apa dah. Kalau kita tak buat, kita tak akan dapat kita akan dapat apa-apa. Kalau -apa. kita cakap, tadi tak nak buat, tak nak buat. Sebab apa yang kita terbakar dah time ni je. Time, time kita dengar cerita ni, semua kita semua terbakar. Hangus, rentung, semua ada. Tapi esok pagi kita uh, santai, main main biola, main biola. Bila kena buat. Ingat dalam kitab uh, dalam kitab hitam uh, arwah Tuan Guru Kiai Muhammad Saleh ada cakap, kalau kita bertangguh kerja kita Lepas kita buat pada esok kerja, kita tangguh Syaitan akan masuk, dia akan block Dia akan block kita, dia akan masuk kita buat benda lain Dan sebenarnya kita, so kita, kita tak nampak apa perkara tu terjadi Tapi sebenarnya dia telah memblok kita untuk menang-menang kerja Dan last kita langsung tak buat Dan kita sendiri akan berada makin lama makin kebelakang. Makin lama makin kebelakang. Jadi gunakanlah peluang ni yang sedia ada ha? Sanggup bersengkang mata, sanggup apa semua, kita ambil nota apa semua Jadi kita gunakan peluang yang sedia ada ni, kita maju ke diri apa ni kita sebab semua bermula daripada zero Bukannya di dalam sini, otak saya tetap satu kilo tetap, Otak Papa, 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 papa Barry tetap satu kilo Otak Abena pun tetap satu kilo Otak Suci Rapi pun tetap satu kilo Allah bagi semua sama rata Jadi kita dia yang, yang menggerakkan diri kita untuk Berjaya untuk berubah ke arah yang lebih baik Jadi uh, cukup Cukuplah Sikit saya nak tambah sikit, minta maaf sikit Tapi saya saya, saya, saya sampaikan Sebab apa saya nampak bila ada kerja macam ni aa, tindakan selepas tu selepas tu kita tak aa, kita tak nampak dia punya improvement kita tak nampak dia punya tindakan tu kita check saya check even saya tak ada Instagram saya akan check Instagram Azalin saya akan check dia punya kita punya team bergerak tak bergerak kita check yang apa ni semua, -semua apa apa yang kita share tu kita akan check adakah benda tu digunakan dilaksanakan dengan apa ni dicuba tak dicuba tak kalau kita cuba pasti boleh kat pida ni Even dia pun dia jegat pun tak belasah janji dia bunyi. Sudah apa dahal yang penting duit masuk setiap bulan tu lah kak. Kan? Tak ada apa. Nak malu apa. Jadi buatlah sehabis mungkin. Sebab apa anda semua lagi hebat daripada kami. Saya ni tak ada apa-apa. Rambut pun tak ada. Kan? Jadi buatlah sehabis mungkin. Okey saya serah kepada MC. Oh, MC okay. lah. Okey so rasa tak ada apa-apa yang kita. Okey. Sekejap, sekejap ya. Sekejap ya. Okay, Nasim tak apa-apa ya lagi. So kita... Abang, Oh, tak ada gambar. abino abino Tak gambar. Kamu buka okay, so video boleh, gambar ya. Masa boleh ambil produk. Masa masing boleh ambil produk kegemaran anda. Hmm, kita buat posing kat depan okay. kamera. Okay. Cantik. Kejap, kejap. Abang Noor tak gambar, Abang Noor. Okay. Abang pakai kemeja malam ni. Mabuk apa Pak Ma'on? Baru <laughs> balik berdansa. Eh oh, yeah. <laughs> next kita ambil gambar dulu lah. Senang. Tadi ada 82 orang. Sekarang dah tinggal 48 orang. Okay, okay. Kita kena ambil. Ya, yeah, yeah, yeah. Kita punya Tukang. ni. Kita ambil gambar yang tetap ni. Ha. Uh, ha. Okay. Satu, dua, tiga. Page pertama ya. Satu, dua, tiga. Senyum. Walaupun muka ngantuk kena senyum. Walaupun suara serak kena bercakap. aku bercakap semalam kot. Tadi masa kaji EP 2 jam lebih aku cakap. Malam ni lagi. Okey dah. Cukup ke? Page oh. kedua page Lagi. Betul lah eh. Kita kena ambil gambar dulu kan. Ha, ah, ha, kena ambil gambar dulu. Ha, patut ada ya. awal-awal lagi. Awal-awal tadi yang... buka cerita Bukan dah kena ambil gambar. Oh Sebab oh, muka mm. mas -masa masalah kita tengah segan Ini muka uh, muka Tak apa dah dapat ni memang abenda merupakan menteri ambil gambar lah Haa uh -uh, kena ada uh, ni hangkut time time ada apa Alam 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 Okay right Okay, okay Ayah so Saya huh? bagi tahu kubik je Abendam Haa Saya bagi tahu kau ambil gambar Haa dah teres Ambil gambar Lagi dah Okay Settle Settle uh, Tahniah 48 orang yang setia oh. ni. ah, bagus kau uh, ni. Uh, so, terima kasih kepada dia kepada ah, di atas presentation yang dan juga consultation. ah, uh, consultation Ko the, apa consult uh, uh, image lagi ya, image dan branding kan. <laughs> Okey terima kasih kepada Kak Fida, SBM yang sangat bernas dengan se semua apa uh, pesanan kita uh, pada kita uh, CBM Sipol uh, dan tanya juga kepada uh, anda semua yang masih stay sehingga ke Uh, pukul 11.47 di saya punya laptop. Uh, ya. Yeah. Okey, so semoga kita menjaya. Jumpa anda di petas dunia dan kita sudahi dengan tabih kepada okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi okay, Terima kasih.